Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hai. pagi. Good morning. morning. Ada ke yang ada bersama-sama? Ada. Ain lah saya nampak tengah minum air. <laughs> ada eh? Okay, alright. Um, so tanpa melengahkan masa, saya nak start kuliah. Ya ada ke kalau dia kat tepi katil tu uh, pinjam-pinjamkanlah telinga dengar. Alright so hari ni. Okay. Ada ke buka buka video kejap sana tengok ada tak kewujudan? Alright. Sekejap. Ada okey Aisyah Azman nampak. Chang Yong Wen, alright. Jesse, Kisha, Eliani, okay. Anak dah bangun belum Eliani? Belum, tertidur lagi. <laughs> I kat rumah Mak Muntur ni, kat rumah Mak Dilo. Alright, okay. Yeah. Shadin, Shandin, okay. Ada 56. You all ada berapa semua? Rasa set uh, pelajar tahun 2 ada berapa semua? Untuk yang arus perdana. Line slow sikit, tak dapat buka. Okay, alright, alright. Tak apa, tak apa. Yang mana yang line slow tak dapat buka kamera tu tak apa. Okay, saya faham. Cuma nak tengok lah ada tak sama kadang-kadang kita dalam era-era online semua ni, kita tend to buka video, eh buka uh, buka ni lah, um, zoom ke Google Meet ke tapi kadang-kadang kita tak ada di tempatnya kan. So just make sure nanti kan takut saya cakap seorang-seorang pula kan. Alright, good. Okay, let me start. Okay, uh, kuliah hari ini insyaAllah kita akan mulakan dengan um, tahap bayi ya, eh, ataupun newborn ataupun infancy, right? Yeah. Okay. <coughs> Okay, so basically bila when we talk about infancy uh, bukan infancy sajalah all stages of human kan daripada kalau ikut Erickson tu daripada kita uh, uh, dalam womb prenatal development sehinggalah kita mengakhirkan zaman, uh, zaman inilah meninggalkan dunia uh, so we will uh, touch on uh, physical development perkembangan fizikal perkembangan kognitif dan juga social emosi social emotional uh, setiap tahap itulah So dalam perkembangan fizikal ini um, kita akan berbincang tentang uh, the brain and nervous system of uh, of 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 an infant and also bagaimana dia orang punya pengalaman ni eh kalau kita tengok kan budak-budak ni especially the infants lah dia uh, very like very miracle kan uh, Tuhan jadikan uh, as as early as apa 6 weeks they can uh, start to apa ni tunjuk senyuman kan and then berapa bulan dia start to kena colours they start to response to the environment to whatever uh, gestures yang kita kita tunjuk uh, kita perdengarkan kita berkomunikasi uh, they will um, respond to it so that is part of the function of the brain and nervous system lah uh, and so ini uh, and, and it's good that when you learn also fisiologi tingkah laku and then mungkin dia boleh top up lah mana yang uh, mana yang berkenaan kan so of course mo motor abilities is the fine and gross motor skills right saya i offkan my whatsapp dia macam bunyi-bunyi no ni kan notification kan okay And also, uh, the brain maturation allows the development of motor skills from reflexes. Eh? So this is when um, kita akan tahu lebih detail. So what are the reflexes? Like, kalau kita tengok kan, baby dia, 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 dia squirm, eh? dia macam ni, and then dia terkejut kaki dia, kaki dia terbuka, contohnya kan. So that is a, a, a example of reflexes. Eh? And abilities including grasping and walking, right? Okay, So tengok newborn baby kalau baby yang baru lahir so usually in the normal baby is about 95% of full term babies okay? Uh, mempunyai berat sekitar 5.5 5.5 ni iaitu bagi dua dalam round 2 lah 2.5 kilo pada uh, 4 4.5 kan uh, tapi ada juga case yang rare tu baby di di China for example dia lahir-lahir je dah berat 7 kilo, dah berat seperti seorang bayi yang berusia 4 bulan. Eh. So distinctive features such as large head, eh, kepala dia akan besar usually and then receding chain, uh, dia, dia, dia orang kata muncung um, lah dia punya ni. So the um, reason why is because for the baby to breastfeed lebih mudah lah. And then some babies ni, uh, dia orang ada hairy lanigo iaitu fuzzy prenatal care. Jangan lahir-lahir anak nanti terkejut kenapa anak anak ni berbulu dan sebagainya kan. So this is the uh, the apa ni the creature the features that been created by God lah. Alright. Then all babies covered with vernix canosa. Kalau tengok gambar kat situ, ah uh, yang putih-putih tu adalah vernix kaz, kaz lah. Casioza, the oily protection against infection. Kan? Ah uh, jangan risau kata sebab tu kalau nanti you all jadi the new mothers kan ah uh, baby akan diselaputi oleh uh, lapisan uh, minyak eh uh, yang berwarna putih. So bila lahir je baby uh, akan uh, dibersihkan oleh nurse lah. So it is actually normal untuk baby ada ni. Ah uh, so ni gambar ni adalah gambar anak saya yang keempat. Nah uh, ni gambar Afia waktu 2000 apa lahir You know, no no, saya ke, I think I my fifth one good. I pun dah tak cam dah. But this is my baby lah, okay? Renix <coughs> Casioza, okay. So in terms of body systems eh, after birth all of the baby system and functions must operate on their own. So they are no longer dependent on the mother's waktu prenatal natal eh. So dia dah makin matang, dah makin boleh uh, operate uh, slowly from heart, lungs, and then uh, they punya hepar uh dia punya the digestive system uh, systems, eh so most of them occurs during the first 4 to 6 hours after delivery right so between 3 to four days after birth most babies develop neonatal jaundice so this is normal so uh kuning eh kuning because is the uh bilirubin uh apa tu uh, process being uh, digested lah and then skin and eyeballs look yellow caused by the immaturity of liver but Being a parents, we should know. Okay, umur berapa minggu yang patutnya uh, anak itu akan mengalami jaundice. The neonatal jaundice is common ya. Yeah? Uh, tetapi bila dia exit like certain weeks, like four or more weeks, and then tak nampak pengurangan pengurangan dari segi kekuningan dia, uh, then uh, we have to take extra uh, ni lah, extra action. Uh, kena jumpa pits, kena kena uh, buat certain test eh. Yeah? to ensure that because uh, jaundice it is related with uh, liver hati eh sebab tu kalau tengok a uh, baby-baby yang mungkin dia punya hepat besar apa saya lupa nama nama penyakit tu hepat dia uh, because of dia punya uh, kematangan hati hati tu dia tak boleh nak process nak boleh nak pecahkan the bilirubin uh, so it shows that uh, hati dia ada masalah kefungsian kat situ Okay, uh, like pengalaman saya anak-anak saya semua uh, jaundice, neonatal jaundice uh, up to one one month. Eh, ada yang kena sampai kena pergi fototerapi untuk pecahkan the bilirubin bil uh, bilirubin. So jaundice ni is actually uh, macam mana you nak reduce the jaundice is when you keep on frequently breastfeed uh, anak tu dengan susu badan lah. So that is the easiest way, right? Atau kalau kita bersalin kan uh, kalau nurse datang eh ya, nurse akan datang rumah eh ya, lepas bersalin uh, apa ni the our uh, you punya husband akan pergi ke KK untuk report kelahiran and then uh, immediately few days after that nurse akan datang untuk check ibu untuk check jahitan contohnya dan untuk check juga baby uh, so kalau baby yang tinggi kuning yang dia nampak kuning tinggi tu dia akan uh, minta kita pergi ke KK eh, klinik kesihatan, this is for government lah, even private pun sama. Ah, uh, and then pergi injek ambil darah every day. Alright, so baby, so kalau nurse ni kebetulan kalau nurse datang rumah you ni, uh, elakkanlah pakai baju kuning sebab nurse ni dia akan uh, bebe-bebe, kan dah tahu kuning ni, pakai juga baju kuning ni, ha ini. So pernah lah saya kena sekali, masa tu, uh, ibu, apa tu, ibu muda kan, eh? kita tak tahu. Ha. so lepas tu, bila anak dah ramai ni, dah hujung-hujung tu kita tak pakai dah, kita pakai Uh, pakai color-color putih Color blue kan So jangan Dia elakkan pakai baju kuning So but again that is Another mythos lah Jangan uh, You tak boleh nak berpegang sangat eh pada tu Okay so, Doktor Soalan so, yeah. Is uh, John this macam uh, macam anak doktor 30 hari kan That's quite long isn't it uh, Is that genetic ke Ataupun benda uh -huh. tu macam uh, Based on dark, Apa keturunan ke, ke okay. apa ke? Lupa saya nak explain sebab saya darah rhesus, I am a, a rhesus negative. Okay, uh, kan darah kan dia ada O type kan, ada four, four types of uh, blood and then dalam each type tu, we have like rhesus positive and negative. So, most of you guys, okay, uh, di Malaysia ni lah, I, I, I mean like in Europe, I guess, um, Rhesus positif is dominan, dominant but Rhesus negatif ni uh, dia punya that is the complication that is the risk bila kita bersalin uh, apa ni uh, selalunya baby kadang mungkin tak survive because of you loss of blood dan sebagainya so bila bersalin tu dia punya jaundice it could be because of uh, my blood lah Rhesus negatif sebab tu dia lama early kalau yang positif tu usually few few weeks one or two weeks 10 days dah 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 reduce dah dia punya bilirubin and bilirubin ni bila sudut bila baby minum milk dia breast milk uh, baby akan uh, uh, pas urine ya, akan buang air kecil so from buang air kecil tu it shows the process of pemecahan bilirubin dan menunjukkan yang you punya liver baby punya liver tu berfungsi dengan baik that's why uh, the, the doctors nurse galakkan perempuan kena bagi minum susu banyak-banyak, bagi dia kencing, bagi dia buang air. And then bila you tengok baby tu buang air kan, dia punya stool tu Color yellow. Ah, uh, memang nampak. Ah, uh, so, jelasnya kita. So, bila stool color yellow, kita as a mom kan, kita tengok puas hati tengok. Uh, first time eh, ya, tengok puas hati, uh, tengok, tengok stool eh. Stool tu tahi lah. Tak kan? So, puas hati sebab kita tahu, oh anak kita showing a good progress. So that, that inilah so ni waktu tu lah yang macam kita semua nak bila anak tu dah besar Kita nak basuh, nak cuci pun kadang kan kita pun sendiri macam saya dah lama Kadang tak tak basuh uh, apa ni, my, my ni lah yang kecil-kecil kadang dia dah start basuh sendiri kan So tinggal seorang je lah yang kita kena basuhkan So bila dah lama kita tak handle the stool tu kita pun nak rasa macam uh, Pada tu anak sendiri punya kan Okay alright so because of the reasons negative Dan sebab tu eh saya bila saya bersalin Saya kena ada extra inject rogem for my antibody. Uh, because why? Uh, nanti my antibody, dia clash dengan antibody baby I dalam perut. Uh, itu yang jadi risiko kematian baby ataupun ibu. So akan disuntik rogam pada minggu ke-28 dan juga minggu ke-32. Uh, rogam tu extra injection. Kalau you keep private, rogam tu harga dulu-dulu macam promote rogam eh, is about 500. Uh, nowadays mungkin lagi mahal. So uh, kena request ke doktor? Yeah, kena, request ke yeah. dia orang memang akan bagi. Orang akan tahu bila kita bagi tahu kita blood negative uh, dia orang akan buat test kan. So bila tahu result negatif uh, dia orang akan, akan bagi rogam lah. Uh, macam saya uh, first and second saya pergi Putrajaya so they had this uh, record. So third one I bring all my records bagi tahu kat doktor, bagi tahu nurses dekat Azhara tu and then dia query dia orang tanya uh, apa ni puan ni orang mana? Saya cakap orang Malaysia lah. Kata ada kacuk mana-mana ke? Saya cakap oh my my father belah my father dia Oh and then no wonder sebab dia kata kalau dekat hospital sini banyak yang negative, results negatif, they are those from Iran. Uh, Arab, Arab lah. So uh, memanglah saya dalam adik-adik saya, saya je dapat results negatif. Sebab Toki saya uh, Persian, Iran eh. So itulah, ada kawan saya, uh, So waktu saya bekerja di PTD dulu ada adik, uh, adik apa tu? I Amin mean, I Amin mean Idris kan uh, arwah Noria tu kawan saya waktu PTD. So she passed away because she is uh, she was a result negative and then waktu dia melahirkan anak anak dia yang pertama dia only anak uh, dia hilang banyak darah and then uh, from private two days kot dia pindah ke government hospital so dah berapa pint darah hilang sangat banyak and then dia koma. So after that one day dia pass away. Ah uh, tu kawan saya. So anak dia hidup alhamdulillah. So being uh, taken care by eh uh, Nila I Amin mean, Idris kan. So itu itu antara contoh bila saya saya tahu dia kehilangan darah that time I da, uh, I am I was pregnant my number 2. So I tahu the risk of bahayanya kita business negatif ni bila pregnant, bila deliver that is the risk yang kita kena tempuh. Lepas tu bila saya nak give birth Uh, saya drama sikit lah sebab kita tak tahu kita kita selamat ke tak. Eh? Uh, itu itu antara cabaran uh, orang orang yang mempunyai darah macam saya ni lah. Okay. Uh, okay, so how infants grow and develop physically. Okay, mungkin kita, saya suka nak bawa you, tengoklah kalau ada anak, tengok anak, kalau ada anak buah, tengok anak buah. Kan ni zaman-zaman you all jadi anti-antis ni kan. Uh, jadi aunties ni lah betul-betul tengok anak buah umur macam ni kan tapi bila dah kahwin dah ada anak sini anak buah kita pun tak sempat kita nak tengok okey so dari segi perkembangan eh perkembangan a eh, prinsip perkembangannya so baby ini infants ini dia dia berkembang melalui dua prinsipal okey iaitu yang pertama the cephalo caudal principle iaitu from top down okey kalau dalam institusi, dalam organisasi kan, kita dapat arahan top down, definitely kita kena buat. There's no way that we can let go kan. Seperti macam itulah. So from top down, so the brain grows rapidly before birth. Perkembangan otak bayi itu semestinya telah bermula sejak di dalam prenatal eh. di prenatal development. Kan, okay? So a newborn baby's head is disproportionately large. So jangan risau. Kalau kata kenapa kepala anak besar kan and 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 is uh, se so, apa tu apabila dia uh, uh, berkembang so kepala tu akan um, Seiring seiringlah dengan perkembangan bahu dan kaki dia lah so the head becomes proportionally smaller as the childs grow in height and the lower parts of the body develop so sensory and motor development proceed according to the same principle Okay, sama juga so next one is proximodistal. Siapa so, itu proximodistal? Tadi, tadi top and down. So now kita pergi. Ah ha, kita sekarang ni mungkinlah dalam dalam PKB ni kita masih lagi kan uh, dewasa awal, dewasa pertengahan ataupun dewasa hujung pun ada uh, mungkin eh kita berkembang secara proximodistal uh, from inner to outer. So nanti balik PKP jangan terkejut. Jangan terkejut pula kawan. Eh nampak you punya development of proximodistal ni aktif eh, uh, maknanya PKP, we, we blame the PKP for this proximal distal uh, so, saya nak pergi, mudah faham lah, uh, inner to outer, so the growth and motor development proceeds from the center of the body to luar lah so from the knee and then dia the, uh, dapat kemahiran-kemahiran untuk uh, Motor perkembangan And then dari segi perkembangan fizikal eh, so, Tangan makin panjang Badan makin tinggi Kaki makin panjang dan sebagainya eh. Kuku jari and everything uh, Semua makin uh, Berkembang dengan sehat Okay uh, Ini maksud dia kan So from top down cephalocaudal From head to foot And then proximal distal Midline from uh, Mid to Uh, outward lah keluarkan, okay. So this is a, a normal development for for a uh, infant ya, yeah? okay. Okay, dari segi ketinggian dan berat ini, ni uh, ni ini ni ini, uh, lah um, is a normal like kalau kata bila kita lahir baby uh, nurse akan ambil ketinggian eh, bukan ketinggian panjang eh panjang um, Bayi, right? Ukur lilit kepala, ah uh, untuk nak tengok lah nanti bila check check up ah uh, doktor akan check and also berat, okay? Ah uh, berat ni dia very subjective. Kalau kita tengok kan ah uh, ataupun kita dengar kita tengok lah selalu mak-mak yang kecil ni ah uh, bayi dia dia melahirkan bayi yang besar berat kan? Kalau so, mak-mak yang besar ni bayi dia kecil, so berbeza pengalaman mak saya kan dia lahir tujuh orang anak so my sister kakak saya Nobotika tu beratnya 4.5 kg so bila dia lahir penuh terel baby Tip tu sampai kaki dia terkeluar dia tinggi sikit masa kecil saya rasa dia tinggi tapi sekarang kita orang sama tinggi je so maknanya penuh penuh baby tu berat 4.5 and mak saya bersalin normal so mak saya bersalin saya nak nombor 4 saya 4 kg uh, besar kan 4 kg tapi sekarang saya tak boleh imagine Anak-anak saya semua dalam Pointer dia dalam 3.0 3.2 paling berat Tu pun saya dah rasa macam Macam nak mati kan So tak boleh imagine Wondu dulu, wondu dulu, dulu Anak-anak kebanyakan besar-besar juga About 3.8, 3.9 kilo dan sebagainya kan Okay so the brain So the brain goes Through extensive growth from conception To birth and after birth Through infancy and later It is the part yang actively grow eh so the head should be protected and the baby should never be shaken ah tu kan secrita kalau kata kadang bila dia viral kan ah, datang ladies like uh, apa awareness kan jangan goncang baby jangan timang-timang baby because of this the shaky we might afraid of this shaken baby syndrome whereby kita tak tahu sebab these uh, our brain eh uh, sekarang pun masih lagi sensitive if you bang yourself ataupun if it happens to be you involved in any motor uh, vehicle accident ataupun MVA and you had this uh, TBI, Traumatic Brain Injury, somehow it will affect you punya frontal lobe so frontal ni is the part yang um, focuses ataupun it, it function in, in, in your memory sebab tu kalau kata you tengok kalau ada mungkin lah kawan ataupun anyone yang had this accident okay the side effect will be maybe dia punya personality changes a bit and also dia punya emotions eh and of course the memory dia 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 susah nak ingat ah uh, itu orang besar so apa lagi kalau infant you just imagine They are very sensitive sebab tu kalau kata baby jangan ditimak. jangan di kalau dukung baby tu kan ah uh, jangan laju-laju lah kadang kita macam naik chair. oh lagi baby tu suka dan sebagainya kan but we have to know that they are uh, uh, still fragile Okay, So, it can uh, swell the brain and also akan berlaku pendarahan dalam otak lah. Uh, apatah lagi baby tu jatuh buayan, apatah lagi uh, baby tu mungkin uh, from one hand to another hand tu uh, kita ter-sleepery ke, benda-benda tu yang kita perlu, perlu extra berhati-hati eh. So brain imaging technology is used to learn about the brain's development. So this is uh, example lah kita buat MEG, EEG, fMRI eh. So usually kita if we uh, uh feel that ada any abnormalities as baby kita besar membesar. Ah uh, so usually the pakar they will suggest for uh, this, this thing lah CT scan ke fMRI dan sebagainya untuk nak tengok in which specific loops uh, affects the baby punya abnormalities of growth. Okay, so the brain goes from 25% of its adult weight daripada 25% of uh, berat, uh, berat otak uh, kita okay, at birth sanggalah uh, naik kepada 70, 75% uh, by the age of 2 apabila baby tu meningkat uh, apa tu umur ke 2 tahun. So dalam proses, you bayangkan eh, dalam proses the 2 years tu is very very crucial So bukan saja physical development of the brain and uh, this is when we need to activate uh, we need to have more activities uh, okay uh, to enhance brain ni punya uh, on kata power lah so banyakkan berkomunikasi banyakkan ber menunjuk banyak menunjuk ke menunjuk banyakkan ada interaction okay verbal communication non verbal so this is when baby start. Jangan mula dua tahun baru nak ni, tak ada. Sebenarnya bermula daripada awal lagi. Right? So the brain areas do not mature uniformly. Right? Okay, uh, this is uh, just uh, apa ni, kalau you all tak belajar lagi, tak disentuh lagi tentang otak. Okay, kita um, otak manusia mempunyai empat lobe eh, ataupun lobus. So we have frontal lobe, we have parietal lobe, okay, we have occipital lobe and temporal lobe so these are the lobes yang bertanggungjawab terhadap ingatan kita terhadap emosi kita eh especially the frontal ni terhadap speech okey parietal temporal dia uh, nanti awak akan tahu lah broca area wernicke area kenapa anak itu tak mendengar kenapa anak itu dia dia bercakap dia boleh bercakap tetapi dia tidak boleh menulis ah uh, itu berkaitan dengan learning difficulties ya yeah. for example so ada somewhere di bahagian maybe broca yang tidak tidak uh, apa tu tidak berfungsi dengan baik ataupun terdapat abnormalities and also balancing kita uh, di mana yang berkait lah, yang mana berkait. so apa yang kita tunjukkan apa yang kita perform apa yang kita ada ni all these function ah uh, the Brain will send signals, eh, mana the dia dia, dia, dia you macam contoh, you terpegang air panas, you respond that uh, quick, ah, uh, you so send the signals kepada uh, one of the lobes untuk bagi you react kepada uh, sensory panas itu, okay? So changes in neurons, so neurons are nerve cells, eh, Cels, cells, sel saraf yang berfungsi untuk transmit uh, information process. Okay, information processing. Like macam ni, you dengar, it requires a lot of skills. Okay, bukan hanya you tengok muka saya saja, sebab saya saja yang buat video eh. Nampak, nampak lili sekarang ni. So, uh, so it will send uh, messages dan siapa yang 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 send the messages is our sel saraf lah. Okay, so the neurons, we have billions of neurons. Eh? So extending from the neurons are two types of fiber okay known as axon and dendrites so ini dalam fisiologi juga you belajar detail so axons are those yang membawa signal okay keluar daripada cell body dan dendrites adalah yang cabang cabang rantai yang kecil tu carry signals toward the cell body okay so myelin sheath okay lapisan lemak myelin are the layer of fat cells encasing many axons that help signals travel faster so on top of this We have neurotransmitter, okay? We have variety of neurotransmitter. Di mana neurotransmitter ni bertanggungjawab, okay? Mempengaruhi kita punya uh, component of mental health. Kan, if you if you have like a extra uh, production of dopamine, dopamine is neurotransmitter. So it will lead, so it will make you became uh, psychosis, for example, lah, by activation of Penghasilan dopamin yang terlalu banyak dalam komponen otak. So serotonin, dopamin, okay. The cortisol, the hormones. So those are the uh, thing yang ada di dalam uh, Inilah lah uh, otak kita. Eh. So information passes from neuron to neuron via chemical interactions in the gap known as synapse. Ini saya takkan terang terang. Okay. So ini yang kata ni uh, apa tu axon? okay and then dendrite so myelin sheath so these are parts yang memberi kita signal information so it sends the signals kepada jantung kita okay berdebar-debar maybe we face with a, a track punya stimuli kan so semua ini uh, di didatangkan khas ataupun dibawa oleh ataupun di dipertanggungjawab oleh uh, inilah the neurons okay incoming ni saya tak tak baca in detail lah you belajar okey sleep ah ke, uh, bayi eh so kita tidur berapa jam you all kita berapa jam, jam hari <laughs> ni dua. <laughs> dua. dua lima lima enam ke lapan jam dua. lah kalau orang comel macam kita enam ke lapan jam tapi kalau orang-orang uh, yang lagi comel daripada kita uh, usually enam belas ke tujuh belas Okay, jangan kita kejut-kejut baby tu kan. Nak, nak main, nak ni kan. Jom lah main kan. Mama boring lah. Selalu first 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 time ada macam ni. Oh tak. Uh, a good indicator. I mean a good uh, uh, development for a baby is when your baby kerap tidur. Tidurnya lama tanpa gangguan kalau boleh. Ah uh, Itu itu is a good development, good indicator. So usually dia akan tidur 16-17 jam. So baki... Uh, berapa baki 7 jam lagi perhaps so baki tu dia sama ada dia makan makan bukan makan makan meal makan dengan kita maknanya minum susu talk about susu eh so the first 6 months exclusively breastfeeding kalau boleh kalau tak boleh jangan stress-stress kan jangan stress-stress dengan group breast apa breastfeeding uh, group yang um, kawan yang uh, post gambar susu mak bagi yang paling, paling pah ni yang eh. so kita jadi stres sebab kita tak ada susu. So bila kita stres, ah uh, itu yang tak Eh, tak lancar susunya sebab one of the factor yang merencatkan penghasilan susu kita adalah uh, disebabkan oleh ketidakstabilan emosi dan stres. Ya, eh, yang lelaki-lelaki tu susu kita maksudnya mungkin lah your future wife lah. Yang kata kita tak ada susu lah doktor. Uh, maknanya susu uh, ni lah seorang ibu. Okay. So infants 0 to 2 years of age okay dia dah secara purata dia akan tidur selama 12.8 jam within a range to of 9.7 to 15.9 hours okay dia akan dia tidur so dia akan bangun makan lepas makan the routine dia baby dia lapar dia menangis bila menangis dia kita feed dia and then bila feed dia tidur kejap tak lama lepas tu dia eh, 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 nangis kena check pampers okay terus tukar maknanya dia digest bagus eh lagi-lagi mungkin kalau baby tu jaundis, ambil ha, tukar bagi dia wewi bagi dia pupu kan wewi is kencing pupu is a uh, berak eh uh, saya guna term tu untuk anak-anak saya tengah takut tengok kan ayu uh, google ke wiki ke apa tak jumpa pula uh, tapi dalam soalan exam saya tak ada lah uh, apa tu guna term tu eh okay anyway so bila baby tu pupu ataupun menangis so you must check the pampers uh, kita jangan kadang, -kadang kita kadang uh, penat kan So you must check the pampers sebab kalau biar lama of course dia akan naik rashes sangat cepat and baby skin ni very sensitive eh. Sangat lembut, sangat sensitive So kena tukar cepat. So bila dah tukar? Adakah mereka ni akan tidur? Oh tidak. Dia orang lapar balik. <laughs> lapar balik. Okay. So kena bagi susu balik. Saya so, bagi susu. Kalau boleh kita jangan tidur lah. Sebab takut kalau boleh kita tidur kadang kita tak sedar. Lagi kalau baby, baby yang bottle feed eh. It's best bila baby tu bottle feed. Tak kisahlah newborn ke ataupun baby dah, dah besar sedikit few months because you have to make sure that kita tak nak kejadian-kejadian yang tidak diingini berlaku tersedak susu sebab mak tertidur ke dan sebagainya kita tak nak so please be alert lah during feeding time so bila dah feed for the second time uh, insyaallah baby akan tidur lama uh, ikutlah ada baby kat menyusu mungkin one hour minum tidur bangun tidur sejam bangun tidur sejam bangun minum pupu tidur tapi ada baby 2 jam. Tapi kalau baby 2 jam lebih, 3 jam tak tidur, eh tak bangun, kejutkan dia. Lagi-lagi, when when your baby dalam uh, apa mengalami neonatal jandis, sebab mereka perlu minum supaya mereka perlu uh, membuang bilirubin melalui penyatinjaan tu lah. And so survey indicate 20 to 30% of infant have difficulties going to sleep and staying sleep at night. Ah, inilah cabaran mak-mak. Anak ni, dia lari dia punya Uh, biological clock Siang Dia tak tidur Eh siang Dia tidur senyap-senyap uh, Malam Dia tak tidur So bila tak tidur Kita pun Tak tidur So tips Untuk new parents eh, Untuk you guys Yang nak, akan jadi new parents nanti Okay Bila dapat anak Bila anak tu tidur siang uh, Especially waktu berpantang Ini dalam keadaan Saya kata mungkin Social support anda Kuat Minimum Mungkin anda berpantang Di rumah Mak Di rumah metua Suami yang uh, Suami idaman para isteri yang menjaga guys. Okay, I doktor suami kena involve. Kena okay. mengenye kalau suami kena. kena. <laughs> Betul. Uh, so nak pasal ni zaman sekarang ni ya, sebab suami-suami work from home, So dia tak ada alasan untuk dia sibuk kerja. Nak joking. Anyway, so bila uh, it's best lah uh, bila anak tidur, kita pun uh, ambil power nap. Uh, kadang kita tidur pun tak perlu lama bila power nap tu we have a very good quality of sleep. Sekarang kita jadi energi uh, bertenaga lepas tu kan. Sebabnya uh, macam macam lah kita tak nak nanti dia akan jeopardize on our physical and mental health juga. Kita stres, tertekan kan. Uh, tapi rutin anak ni dia akan berubah. Okay, pengalaman saya anak naik sebulan, oh rutin dia macam ni. Naik bulan kedua, oh macam ni. Naik bulan ketiga, bulan keempat, and bulan keenam, bulan ketujuh, dia dah banyak perasan dan notice that dia dah kurang tidur. Kan? Uh, dia lebih banyak interaction dengan kita, bergelak, uh blink eyes uh, kita uh, uh, buat engage dengan activities right but they need to sleep somehow they need to sleep find ways macam mana nak tidur uh, tidurkan baby ah ha, tu kata tidur baby ni macam-macam cara kalau tidur dengan papa dia macam ni tidur dengan mama dia macam ni tidur dengan baby ah uh, kena tepuk tapi ada baby yang saya jumpa daripada lain kena tepuk sejam uh, stop tepuk kita penat kan uh, dia terjaga balik ah uh, kan. So bila tengok tu ya Allah penatnya kesian dia the, the, the parents lah. So but is that is the the type of baby. So night time waking at one year of age may predict lower apa ni ya? ni tidur ni lah. Ha <tid> tidur berjaga. Sleep walker kot. Night time waking bukan kan? Night time waking eh. Bila bangun terjaga malam kan at one year of age may predict lower sleep efficiency. Uh, lower self-efficiency at age 4 kan so mungkin berkait juga dengan the separation anxiety perhaps eh so benda-benda ni lah the indicator yang at least can bila the new mothers they are equipped with all this knowledge, little-little knowledge yang kita tengok alah tidur tak ada hal lah kan macam kenapa tidur nak ni kan sebenarnya tidur tu sangat penting so dia akan affect uh, other parts of uh, uh, kehidupan bila Kehidupan baby tu terganggu, maknanya dari segi komponen kesejahteraan, emosi dia, dia rasa tak happy, sedih, menangis, dia akan effect, effect uh, penjaga dia lah. The whole keluarga, the whole system, right? Okay, so um, berkait dengan tidur lagi, ha, jangan tidur tapi tak apa kalau yang you all tidur, uh, boleh dengar, tidur tutup mata tak apa tapi I, I percaya you all pasti dengar suara saya, kan? Yeah? So mungkin terbayang-bayang doktor suka Dr. Hiwa dalam mimpi. Tak apa, tidur siang tak apa. Okay, so REM, rapid eye movement. Okay, even kita pun, we have this cycle. Rapid eye movement sleep. So in REM sleep, the eyes flutter beneath closed lids. Alright, so in non-REM sleep, this uh, type of eye movement does not occur and sleep is quieter. So infants spend more time in REM sleep than at at any other point of the lifespan. So ni lah baby bangun and then deep sleep. Usually lepas minum itu, okay, mungkin dalam first 20 minutes baby akan minum. So bila dia minum, bila bila this is when uh, baby dia breastfeed, eh, uh, menyusu badan. So bila minum tu, bila dia tengah lapar memang dia suck kuat. Kita pun akan rasa, okay, bila kita rasa kuat tu, is good indicator juga. Bagus untuk kita kerana dia mengecikkan, okay, meng shrink, eh, mengecutkan, Ah kita punya rahim. Ha, sebab tu doktor bila datang cek hari ke-10 Kata oh puan, rahim puan dah kecut aa, Bagus, so dia akan berkait Dia akan tanya berapa kerap anak puan minum dan sebagainya Sebab aa, bila kecutnya rahim itu cepat Uterus eh? Aa, bermakna aa, Apa tu Dia adalah salah satu tanda tanda Towards the better lah, sihat Kan So apatah lagi dia mengembalikan balik, menstabilkan balik hormon-hormon uh, seorang ibu yang yang banyak terganggu lah selepas uh, melalui proses kelahiran itu. Alright, so bila baby tu dah start slowly, dia dah tak suck kuat, maknanya uh, kita akan tengok baby tu dah masuk okay, ke RAM lah. Alright, so this is the cycle eh, you guys. Okay, the stage one. Macam kita mungkin sekarang ni tengah-tengah lecture pun boleh tidur Senang je kan Cepat kita punya stage Ataupun ada juga kat baby Pusing sana, pusing sini Tak boleh nak tidur So stage 1, 0 to 10 minutes Started to fall asleep Stage 2, they're getting into deeper sleep And then 30 to 30 minutes Tak lama 30 minutes Deep sleep Okay uh, Next 40 minutes Coming out of deep sleep uh, Masa 50 minutes Light sleep Or easily waken Ada baby dia boleh tidur dalam keadaan suasana yang macam mana. Bising. Ada baby yang kadang mak dia terpaksa letakkan dia pelan-pelan. Gerak sikit. Terus dia bangun. Dengar orang cakap sikit terus bangun. So that is a sensitive baby. Dan ada baby dia kena ada buayan. Ha, balik kampung tu bawa lah balik buayan. Sebab setting yang sama. Beralih tempat akan kacau dia punya uh, setting. Macam-macam. Eh. Macam-macam baby ni. Bukan baby lah. Kita manusia. Alright. So, shed sleeping. Ha, ini kita tidur sekali dengan anak. Ha, mungkin mak-mak yang baru baru dapat baby sebelum nak bersalin tu, kita carilah baby cot. Betul? Kita tengoklah Shopee, kita tengoklah Lazada, kita tengok 4 air bulan 4, 3 air bulan 3, 5 air bulan 5, 6 bulan 6. Sebab kita nak beli baby cot. 6 air bulan 6 beli baby cot. Baby lahir 7 air bulan 7, tak sempat tengok baby cot. Baby dah lahir. Ha, tapi guna tak baby cot tu? Okay, lazimnya lah kalau mak-mak di negara kita ni dia uh, practice praktis ataupun budaya um, apa tu meletakkan anak dia apa baby cot apa Melayu kata baby lah kan uh, memang kurang lah anak kebanyakannya tidur dengan um, mak atau ayah alright so mother and baby sharing a bed is common in many culture common eh So in the US and UK, most newborns sleep in a crib. So often in a separate room. So American Academy of Pediatrics discourage co-sleeping because the risk of SIDS, sudden infant death syndrome. Okay. So actually, untuk nak nak melatih anak itu tidur sendiri itu perlu ada teknik dan perlu dibuat seawal waktu yang boleh. Maknanya baby itu lahir saja, kita terus uh, pisahkan dia uh, bukan pisahkan ni letaklah baby cot tu di sebelah kat kita but not on the same bed. Kenapa? Kita perlu latih satu untuk nak elak seats lah. Satu lagi of course bila ah uh, bila uh, shared sleeping ni kadang-kadang uh, dia akan jeopardize on the quality of orang kata uh, mungkin relationship perhaps eh. So kadang tu jadi kes-kes uh, bila isteri pun salin, uh, mungkin isteri banyak fokus ke anak je kan, Dia tak fokus pun dekat I, itulah jadi drama, sinetron dan sebagainya kan, you shit baby, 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 macam tu antaranya, tapi We actually okay. had that doctor. We had that problem. <laughs> ah, ada ada life experience, okay? Saya, ah. uh, so saya daripada awal lagi, uh, saya ada baby cot, okay? And then, uh, because I learned from my sister, Uh, so kita kena tahu keperluan baby newborn pada waktu itu hanyalah dia nak minum, dia nak buang air, buang, buang air and then dia minum balik and then dia tidur. No other than that. Alright? Kalau dia bangun tu, kita main dengan dia. Ada ada kan interaction. So bila dia tidur je, bedungkan dia, make dia sebab dia akan uh, kita we need to ensure that somehow bedung tu is good actually because dia akan rasa macam mana dia dalam prenatal dia dalam 9 bulan dalam womb dalam womb dia duduk macam ni kan macam kita kalau buat sekarang macam comel je kan comel macam kan tapi bagi baby rasa comfort rasa selamat so bila baby dah tidur kita letakkan dia dekat cot uh, kalau dia menangis kejap jangan terus angkat nanti dia akan associate dia akan tahu okay when i cry uh, my mom akan angkat my dad akan angkat so that is another conditioning Okay, so biarkan dia nangis dulu, tepuk-tepuk Kadang dia nak belai tepuk-tepuk sikit And then dia tidur Okay, so that is the technique So ada buku khas dia memang Saya saya baca buku tu And saya praktiskan pada My my number one, number two Okay, sampailah dia orang uh, besar So adik-adik dia -adik -adik -adik, memang kot Saya akan gunakan kot uh, Baby kot eh Melainkan kalau waktu tu Kalau dia demam lah Demam uh, dia, dia tidur kita. Tapi body dia tahu Body clock dia tahu Dia uh, seorang-seorang tapi dia tahu parents dia ada nah, dia tak cakap lah tapi dia nampak dia rasa eh so uh, tu dia akan create uh, uh, some some sort of uh, traits lah pada pada baby tu okay uh, so apa itu sudden infant death syndrome okay uh, kalau kalau kata mungkin kalau tidur dengan bapak, like, tak tahu kadang-kadang uh, orang lelaki ni kadang dia tak mungkin dia tak dia tak sensitif macam mana kita sensitif pada uh, pada anak alright maybe dia tu occupied dengan kerja kan lagi kerja yang melibatkan mereka perlu berfikir work schedule tight dan sebagainya eh so mungkin ada kalanya kesakut tidur-tidur bantal tu terkelepok muka baby tak sedar ha, apa jadi kan selimut tu duvet tu tertutup cover ataupun ter, ter, ter uh, tutup baby tu so that will be another Uh, punca lah kepada benda yang kita tak ingini. So sit sini adalah satu keadaan yang berlaku di mana baby uh, dia berhenti bernafas ataupun stop breathing usually during the night and die suddenly without an apparent cause. Right? So the highest cause of infant death in the US and highest risk is at 2 to 4 months of age. Kenapa 2 to 4 months of age? Kerana pada waktu ini ada baby yang dah start tu gerak badan. Maknanya seiringan perkembangan motor. Uh, dia dah start tu pusing. Dia dah start ada baby yang advance sikit, uh, dia dah nak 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 twist badan dia. kan bila twist, dia tak susah balik nak twist, nak nak pusing balik. Dia dah terlangkup, dia susah balik nak melentang. Kan? itu kita the adults, okey, kena betul-betul observe dan ada dengan baby. Sebab uh, sebab at the speed of second macam-macam boleh berlaku eh. So infant should sleep on their backs rather than on their stomach, right? Kalau mungkin okay, ada setengah-setengah budaya kata oh baby kalau tidur terlangkup ni uh, lama sikit dia tidur kan. mak dulu kurang-kurang dulu mak buat macam ni lah. Kan? Tak dia pun okey je hidup je. Uh, itu antara skrip-skrip yang uh, kita jadi mak-mak moden ni kadang mana yang clash dengan pendapat mak kita uh, kita kena tak apa dengar je jangan tak, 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 tak nak jadi anak ku sazali eh. Tak apa jangan kata mak ini kajian menunjukkan uh, berapa persen ini dan sebagainya kan. Kadang, -kadang tak boleh. kita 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 hormati dia punya pendapat. Tak mungkin but again zaman berbezalah. Right? Okay, ha ni dia punya uh, this is just example lah baby sleep on back. Okay. Uh, berkaitan dengan penggunaan bantal, uh, korang tak tahulah you all ada tak baca Oh baby apa tu guna bantal ni Oh anak saya tak guna bantal uh, Banyaklah banyak pendapat kan Tapi pengalaman saya untuk saya Untuk enam-enam anak saya tidak menggunakan bantal Kan Saya tidak ada bantal uh, Bantal apatah lagi bantal yang ada ayat-ayat Quran tu Kan Ataupun yang sekarang ni banyak bantal-bantal hipster kan Bantal-bantal ada music lah Ada ayat Quran dan sebagainya Tapi memang bantal biasa pun saya tak gunakan Because I notice that Uh, bila tidak digunakan bantal kepala baby tu dia akan bulat ni cantik. Uh, oh ada ada pelajar baru dah ni dah register tak ni? <laughs> Mesti dah register belum? Oh bangun ya. Okay. So uh, bantal kalau boleh lah bukanlah kalau boleh bergantung kepada masing-masing uh, uh, lah macam mana. Tapi pengalaman saya memang tak ada bantal sehinggalah baby tu uh, dah a bit besar sedikit. Right? You all ni tengah REM sleep dia ni, REM cycle. Okay, sleep and cognitive development sangat berkait rapat sebab itulah baby ni perlu banyak tidur berbanding terjaga. Okay, so infants who sleep mostly at night appear to have higher level of executive function at age 4. Apa maksud executive function? Okay, those are the functions that involve, okay, Kognitif uh, lah of course kan uh, so dalam executive dalam uh, cognitive development uh, cognitive functioning kita ada executive function kita ada uh, apa verbal memory we have processing speed we have uh, apa tu yang berkait dengan uh, attention dan sebagainya so executive function executive function ni adalah satu part of cognitive functioning di mana dia berkait dengan how do baby ataupun how do a kid uh, respond to your question maknanya in terms of understanding comprehension in terms of giving instruction ataupun cakap tak direct tapi baby boleh faham so problem solving decision making kan troubleshooting for example at their age kan mereka boleh juga ada yang uh, memberi solution kepada satu-satu persoalan that is part of executive function right so poor quality of infant sleep has been shown to have negative effects for the children okay ni kalau nak buat eksperimen kat anak kita pun boleh lah mungkin lah nak tengok betul ke kalau uh, kalau baby tak cukup tidur ni dia akan have this negative effect okay try it lah kalau you berani right? So low attention regulation and more behavior problems at 3 to 4 years of age. So greater distractibility. Sebab so, dia tidak mempunyai tidur yang berkualiti, tidur yang sering terganggu. Okay, so link between infant sleep and children's cognitive functioning likely occurs because of sleep roles in brain maturation and memory consolidation. Okay, so patutnya anak-anak waktu anak-anak kecil ni lah, uh, kalau boleh tidur awal, Uh, jangan kata ada juga yang uh, Among my uh, circle of friends kan Kata anak I by 11 Tak tidur lagi 12 tak tidur lagi Tengok telefon Ambil phone baru tidur kan. Eh. So when we talk about this Young kids Ataupun newborns Ataupun infant eh, Even dia orang Naik eh, 3-4 tahun pun Always uh, Apa tu Make sure that they sleep early. And how to encourage they sleep early is when ah ni my practice waktu dulu-dulu waktu saya muda memang um, apa ni saya pukul maghrib saja and then 8 o'clock around that dinner and then after solat isyak kita terus lights off walaupun kita tak mengantuk walaupun kita banyak kerja sebenarnya but in order to encourage our children to sleep early so kita kena environment rumah tu kena terus pasang lampu tidur kalau yang mana yang uh, biasa lampu tidur tutup lampu simpan phone tutup TV and everything so setting tu kena kena ada setting nak tidur kan kita jangan suruh anak tidur kita yang tidur lalai benda-benda lain semua terbuka TV terbuka lampu terbuka radio mainan dan sebagainya so bila kita lazimkan budaya itu insyaallah dia tak akan ambil masa lama pun anak-anak dia punya body biological clock tahu okey dan nak tidur. In fact mata tu kadang dah, dah automatically mengantuk. So by 8.30 dah tidur. So 6 o'clock dah bangun. Alright. Uh, so itu anak-anak yang kecil. And you can see a lot of difference Pada perkembangan uh, bukan sahaja kognitif tetapi perkembangan orang punya ni lah. How do they respond to environment? How do they uh, express themselves dan sebagainya kan? Alright. So, what are executive functioning skills? Ni nanti you belajar lagi lah dalam Apa tu? Fisiologi kan? Eh? So, this is about it So, tu yang kata Even the mental ill patients ya yeah? uh, Especially When we talk about schizophrenia eh? So, executive functioning ni Is the component yang akan affect sangat-sangat Right? So That is why the medications, when you talk about antipsychotic ataupun dia mungkin ada uh, the psychological intervention ni is to aim on executive functioning skills to to enhance ataupun to increase uh, dia punya kebolehan. Okay, so executive function skills are influenced not only by one's genetic but also life experiences. So with practice, a person can improve yeah executive function skills and navigate more easily through challenges at school or work okay how to improve is when you have maximum you have maximized er uh, experience ataupun interaction kepada uh, bagi kitalah uh, jangan kita nak anak kita cekap berfikir cekap proses eh lah, processing speak semua nak top top tapi dari segi kualiti, dari segi masa kita engage Mungkin masa dengan kita tapi how quality Okay, does our time Do we spend our time dengan anak-anak Kalau setakat ada, physical je tapi tak ada interaction Kalau ajak main, Mama je main, Mama je pasang lego Alah, Mama penat lah buat muka macam tu kan Mama mengantuk lah, okay ada dengan kita uh, But dia tak sama eh So bukan sahaja Lego, drawing, simple as drawing, bermain, kan, activate dia punya uh, apa tu sensory motor. Uh, itu adalah um, apa tu uh, cara untuk nak meningkatkan, kan, okay, to empower dia lah executive function. Kita tak boleh expect anak itu, okay, mungkin genetik lah, mungkin genetik kita pandai, mak ayah kita pandai, datuk nenek kita pandai, semua pandai. Tetapi with less ataupun lack of experience uh, anak itu pun mungkin tidak tidak jadi pandai seperti kita lah because of dia punya exposure experience tak betul-betul digunakan dimanfaatkan sebaiknya right so planning uh, anak ni kadang dia tahu mama mm, um, esok makan apa wah dia pula plan uh, anak anak ais ni umur yang bongsu tu mama kejap lagi kita makan apa ah uh, ada macam okey tak fikir lagi so that's question bila kita sambut okey adik nak apa kita create that interaction. Simple kan? So, okay, okay. Semalam so, kita makan apa? Test. Semalam kita makan apa? Apa apa skill dia? Memory. Dia akan ingat. Ingat, cuba ingat. Uh, so, bila anak tu naik extra sikit. Okay, mama ini kita makan apa? Ataupun dia suggest. Mama dia nak makan spaghetti contoh. Okay, minta tolong dia buat keluar spaghetti. Spaghetti yang mana? So, those are the thing that will enhance the cognitive. Ini uh, lain kan nanti. Tapi ni ini intro je lah sikit. So planning, prioritizing kan. How to prioritize. Anak-anak okay, mungkin priority dia, dia kena pergi park. Umur dua tahun. Kena naik buayan. Uh, priority kita bukan tu. Tapi kita kena accommodate. Kerana kita tahu apabila kita boostkan dengan pengalaman dia, uh, dia akan memberi impact yang sangat sangat berbeza. Kan? Berbanding dengan anak itu, tengok buayan hanya di YouTube contohnya. Kan? so berbeza eh alright okay, eh. saya minum jap ada ke semua ni doktor saya ada soalan boleh tak doktor tapi nak patah balik sikit ah boleh-boleh apa nak patah balik dekat tadi yang pasal the brain yang pasal apa shaken baby tak syndrome tu ah Saya tu um okey eh uh, i tak tahulah buat orang yang pendengar dia tapi um Our culture Selalu kata Oh baby ni malaikat uh, Apa Lindung So bila dia orang jatuh They say that The skull Tu macam lembut mm. So bila baby jatuh uh, Then And the brain tu Macam plastik Or something like that They say that It can It can withstand um, Such like Impacts on the head Which is I pernah Okay yeah. I mengaku cool yeah. <laughs> Macam yeah. bad mom I pernah jatuh kerana kadang I must baby So uh -huh. And I was so Macam traumatized uh -huh. By it. Cuma memang uh, Terganggu uh -huh. lah So The way the doctor Wujud yeah. I yeah. Dia cakap Otak oh, baby ni Kepala dia Lembut Skull so, dia Boleh tahan Okay Impact tu uh -huh. So uh, How does that Relate macam dengan Chicken baby syndrome Sebab ini ni I tak berapa familiar sangat Okay jika baby syndrome ni Too macam macam uh, yang timang, kan, much. It kan? It timang tinggi, tinggi kan timang tinggi-tinggi macam tu adalah family eh on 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 uh, my side uh, other side lah my ada part ni so dia ada sejenis seorang dalam adik-adik suka timang timang tinggi-tinggi Benda besar pun kan so itu timangan itu yang lama-lama dia mungkin akan shake because benda ni sensitive yes betul It's sensitive Uh, dia ada skala juga, that's why Allah jadikan semua skala kan Tetapi mungkin berbalik kepada you punya page tu Maybe dia tahu uh, intensity you terjatuhkan Level mana, impact dia macam mana So mungkin on that basis, dia beritahu don't worry Tapi ini yang purposely bila kita bermain kan uh, Terjatuh tu lain, unintention Ini bila bermain goncangkan ataupun nak timang baby tinggi-tinggi uh, Benda itu yang yang dia ada risiko kepada dia punya hemorrhage tu sebab kita tak tahu these are very tiny parts and of course um, apabila berlaku saja hemorrhaging tu Ah, uh, dalam brain kita ada we are our brain in fact daripada kecil going through a process called neuroplasticity yeah you google what is neuroplasticity is when our boy, our brain cells tu dia akan keep on changing and that is when bila kita, bila baby dapat acquire new skills ataupun acquire new vocabs ah, uh, it shows dia punya brain development tengah uh, tengah berkembang dengan baik melalui that neuroplasticity uh, process. Itu uh, berbeza dengan uh, penyakit-penyakit mental yang mana the brain dah cannot uh, going through that that neuroplasticity lah sebab kita punya sel otak ni sebab tu ikhlas kata sel otak sentiasa berkembang berhubungan, uh, itu yang dimaksudkan. So, What about bahan baby yang pakai buayaan doktor then cerita uh, <laughs> kan kalau pakai pakai buayaan satu tapi kita kena make sure the intensity tu yang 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 uh, yang betul uh, uh, ah jangan waktu kecil baby tu kita terus uh, dia dia daripada kecil daripada dalam perut dia macam very okay. <tuh> <tuh> sakit sebenarnya mengandung kita tak aktif kan nak lompat bahaya uh, nak sport sport kita sport pergi gym dan sebagainya tapi intensity of movement tu kita kena berhati-hati. Right? Okay, thank you, thank you, Dr. You're okay. Okay. Well, dia pun sibuk nak uh, masuk kelas juga ni. Duduk yeah. high, high sekali. ni. lah. okay. Alright, next kita pergi kepada eating behavior or right. and nutritional needs. So, in the first year of life, human infants nearly triple their yeah? weight okay and increase their length by 50% okay untuk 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 pengetahuan anda bila baby lahir a uh, baby lahir 3 bulan bulan pertama bulan kedua usually dia akan naik about more or less about, 1 kilo that is a good indicator lah uh, sebelum so ketiga naik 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 lepas tu dia akan stagnant kan a uh, naik so uh, as motor skills improve infants gradually change to chew yeah okay? Uh, so daripada dia hanya menghisap, mem, apa, menelan, okay. dia start tu menggunakan kemahiran otot mulut untuk mengunyah dan uh, menelan eh, with semi-solid and then more complex food. That is when kita perkenalkan uh, solid food pada umur starting from 6 months. Sebelum 6 bulan, no other than milk ataupun breast milk. Okay jangan diberi apa-apalah because dia punya komponen uh, digestif tu belum cukup uh, mampu untuk nak accommodate makanan eh nak proses uh, makanan tu so poor dietary patterns can cause over overweight okay so breast versus uh, breast feeding versus bottle feeding eh So, benefits of breastfeeding for the child. So, fewer gastrointestinal and lower respiratory tract infections. So, reduced effects of asthma in the first three months, reduced risk of middle ear infection. So, may lessen the likelihood of obesity, lower risk of childhood and adult diabetes, lower risk of experiencing seats, and lower likelihood of hospitalizations. So, no evidence of reduced risk of allergies and no conclusive evidence of cognitive and Cardiovascular benefits And the beauty of uh, Breastfeeding is when You get the whole Quality time dengan Anak itu eh So anak itu That is, is when uh, All this uh, Apa ni Kata ilmu eh, Ni lah uh, Emotions Sharing Hugging The touch too Is very very Valuable So that is when Some sort of Parenting starts juga lah <clears throat> benefits for the mother, of course, lower incidence of breast cancer, so reduction in ovarian cancer and small reduction in type 2 diabetic. Okay, so no conclusive uh, evidence for maternal benefits on return to pregnancy weight, pre pregnancy weight, uh, osteoporosis, and postpartum depression. So, postpartum depression is moroyan, yeah? So, it's part of uh, uh, apa ni? depression, okay? Yeah. So itu yang kata awal-awal kelahiran -awal kena jaga betul-betul komponen emosi, minda, perasaan dan sebagainya untuk nak elak berlaku ataupun mengalami postpartum and to, to avoid this not only the mother but also the partner and the whole system dalam rumah itulah kena betul-betul uh, accommodating each other. So malnutrition in infancy, so early weaning can cause nutritional deficiency. So two life threatening conditions can result. So marasmus, and dulu eh. Marasmus kwashiorkor ni, uh, it is synonym dengan negara-negara di negara Afrika eh, yang tulang je, dia punya tulang rosuk kan. Tak cukup zat. Uh, kaki betis pun tulang betis ni halus je. So marasmus is a wasting away of body tissues in the infant's first year. So caused by severe protein calorie deficiency. the okay, lack of protein source So kwashiorkor is a condition caused by a severe deficiency in protein, in which the child's abdomen and feet become swollen with water. Right? So, so negative effects of malnutrition can be reduced through standard nutritional care combined with a psychosocial intervention. Okay. So this is on immunization. Okay. Ini saya nak buat disclaimer mana yang uh, ada pro uh, mana yang ada golongan anti vaksin ini uh, dengar jelah kuliah saya, eh? because this is part of the outline of this of the kuliah. So recommended. Uh, so one of the most dramatic advances in infant health has been the decline of infectious disease. Okay, especially TB, diphtheria, banyak lagi lah. Because uh, of the uh, healthcare system in each country, they betul-betul uh, uh, implement uh, this vaccine punya immunization punya uh, programs ya. Eh? Like sekarang ni when we talk about covid we have program imunisasi kemasaan uh, adalah untuk nak reduce the pandemic of covid-19 sama juga macam ni. So gila kita tengok uh, setiap health care especially uh, our health care system uh, memang dinobatkan antara health care terbaik eh. So kita dah uh, lebih stable uh high percentage of the community uh sedar uh, tentang kepentingan uh, imunisasi ni so it is a good indicator for a country eh so uh, penurunan penyakit berjangkit okay over the last 5 decades because of widespread immunization of preventable disease okay penyakit-penyakit berjangkit sepatutnya ada uh, unit ataupun ada satu part of uh, penyakit kawal apa kawalan penyakit berjangkit So although many available immunizations can be given at any age so the recommended schedule to begins in infancy. So bila anak itu lahir keluar saja daripada uh, daripada badan kita okey daripada uh, perut dan sebagainya baby uh, diterus disuntik dengan BCG and then uh, tapi kepada yang anti vaccine dia dah pesan siap-siap doktor bila anak saya lahir ni baby lahir please jangan eh jangan Inject apa-apa saya tak nak. Uh, so ini bila uh, ini pengalaman apa konsentrasi uh, being shared by me. PITS. So what happened bila ayah itu refuse untuk di uh, di vaksinkan anak dia apabila lahir saja. So after seminggu anak itu datang demam, datang dengan I think John this juga demam ada healthcare complication lain, um, ada penyakit I think ada uh, uh, blood related disease. So anak itu tak dapat diselamatkan and passed away, okay? Because of that Vaksin lah. Sebab bila vaksin anak tu kan dia masih lagi tak matang, uh, dia dia apa tu? Dia uh, perlukan uh, this uh, lah additional untuk nak uh, untuk nak orang kata protect juga lah. So bergantung Okay, ada juga yang kadang dia tak sempat nak ni dia dia anak dia terima satu uh, vaksin selepas lahir and then bila ikut schedule ni kan kalau you tengok okey lahir je BCG hepatitis right so naik sebulan so pergi check up lagi every month pergi check up kan kalau uh, ada kalau newborn so uh, doktor akan bagi injek so bulan kedua ketiga kelima ni uh, doktor akan bagi satu injek yang ada tiga uh, komponen ni lah ni ada jadual baru eh so ni diphtheria measles okey demam campak, MMR, tetanus, okay, kancing gigi, rubella semua tu uh, inilah. So itu adalah wajib kalau ikut Kementerian Kesihatan Malaysia. Kalau untuk additional, kalau kita nak tambah tak kisah tapi at our own cost dan cost tu bergantung pada pada medical center itulah. So kalau nak ambil uh, rotavirus, uh, bukan kata ambil rotavirus, anak itu memang tak alami rotavirus, tak alami cirit berat. Rotavirus ni adalah satu penyakit yang anak itu mengalami, okay, Anak-anak akan mengalami cerit berat yang non-stop Macam air pipe tu Tapi stool uh, Diarrhea okay, Muntah Dia bersilih ganti okay. Pernah saya uh, Pada suatu masa Dua orang anak saya yang kena rotavirus yang sangat teruk Admitted Dalam satu ward sebelah-sebelah katil So satu ward tu, satu bilik tu uh, Saya jaga berselang-seli, selang-seli Bila ni muntah yang ni cek berek Pempus tu keluar, ni muntah ini Sampailah dia memang tak ada apa-apa So kena uh, Kena ni lah Kena sampai dehydration eh Sampai warded So bila after that Memberi uh, Apa tu Peringatan kepada saya untuk saya ambil uh, Rotavirus punya uh, Vaksin Okay, for anak-anak yang -anak seterusnya lah kena juga still tetapi intensiti tu sangat kurang. Uh, kan and then cepat baik berbanding yang tak pernah diambil langsung um, rotavirus. So pneumococcal for pneumonia, influenza, okay meningococcal, okay meningitis, okay penyakit uh, apa tu? Orang kata yang yang disebabkan oleh uh, komponen otak hepatitis so, ni additional lah. Okay, ini <coughs> ini anak yang mana? Oh ni anak yang bongsu saya ni. Ya, betul lah. Dia tarik diberi 13 hari bulan 10. Anak saya lahir 12 hari bulan 10 hari tu. So nampak eh. So this ada uh, record. Okay. Kenapa saya tunjuk ini? Sebabnya in the future. Okay. Sistem pendidikan eh. Kita pendaftaran pendidikan di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia dah mewajibkan ibu-ibu atau bapa-bapa untuk mengisi uh, maklumat imunisasi. So kalau yang anti-vax yang tidak ambil itu, maka dia punya borangnya kosong lah. Tak ada. So this is when perlunya anda simpan rekod-rekod ini. Tarik-tarik ini penting. Sebab dalam sistem kementerian pendidikan itu, very detail. Bila tarik, bila suntikan ini dan sebagainya. So penting bila anak itu nak masuk sekolah, darjah satu. Tapi anak nak masukkan darjah satu bukan enam tahun buat isi. Lima tahun tu you dah start isi. So simpan documentation. Jangan ingat buku-buku. Buku-buku ni tak penting eh. Memang sangat penting. Kan? So sebulan, dua bulan, empat bulan, lima bulan. Sampai dia lapan belas bulan. Stop setahun setengah. And then start balik bila darjah satu. Baru inject balik darjah satu. So pneumococcal ni additional. Okay. ni antara contoh-contoh. Eh? So ibu apa gadai nyawa. ini ini baru vaksin belum lagi yang home birth. Macam-macam cerita kan. Home birth lagi macam-macam. So statistik dia macam Pak di Malaysia pernah sekali tu naik eh. Melonjak because of penolakan vaksin oleh kumpulan-kumpulan. Anti-vaksin ni lah antaranya kan. So masa tu the being spread of uh, oh kalau anak vaksin ni uh, boleh kena autism dan sebagainya. Sebenarnya itu adalah bogus kan. So mangsa kedua difteria, And then vaksin tu subhar dan sebagainya kan, even apa uh, uh, majlis fatwa Malaysia pun dah mengeluarkan fatwa mengatakan vaksin itu uh, boleh diambilkan dan sebagainya. Eh? So untuk nak uh, create awareness kepada masyarakat tentang pentingnya lah untuk kita mengambil langkah ini. Okay, accident prevention. Okay, accidents are major cause of death in infancy and childhood. Okay, then we talk about accident dalam konteks kanak-kanak ini Bukan saja accident yang kita tahu nampak, motor vehicle, tak Tetapi di rumah itu, bagaimanakah tahap keselamatan kita What are the uh, uh, apa tu, kata ciri-ciri kalau kat tangga tu Usually kalau baby ada, kita ada anak kecil Kita akan pasanglah pagar keselamatan kan uh, Untuk avoid dia, naik tangga Okay, ataupun tangga tu kalau dibucunya tajam. So, kita kena careful sebagainya. So, because those are the factors that will lead to uh, uh, accidents lah among infants. Okay, among kids. So, infants need to be closely monitored as they become more mobile and wish to explore the environment. Nah, nak ni nak lompat lah, nak buat Ultraman lah. Nak, sebab dia orang ni tengah dalam fasa try and error. They will explore banyak benda. So, tak apa, biarkan explore. Tetapi, kita sebagai penjaga, we need to be as close as we can. Tapi jangan sampai dia rimas. Kita, kita maknanya close tu kita ada presence tetapi kita sentiasa perhatikan. Bukan fizikal kita jadi macam, you know macam mungkin macam agung yang ada bodyguard kan. Dia kenalah. Kita jangan bagi anak kita explore. And when they do such thing yang mungkin kita tak berkenan. Kita tak boleh lah kalau dia janganlah terus uh, tanya dia terus cakap, no this is wrong, you tak boleh buat macam ni kan. Tak boleh sebab dia berkait dengan dia punya self esteem self confidence But kita kena tahu nature dia is they are curious so we need to uh, accommodate nah okay so among the most common accidents in infancy are aspiration of foreign objects yeah tertelan duit ha ada case tertelan duit sampai kena bedah tiba-tiba ataupun tertelan duit sehari kita tengok balik makan-makan kena -makan. keluar dekat store nampak duit 20 sen ya eh. ni anak buah saya Tertelan duit, duit du 20 sen kecil So nasib baik mak ayah dia doktor So dia monitor, tak monitor, tengok, tengok bila next day dia, dia buang yang besar keluar dekat situ, tu Alhamdulillah uh, Adik-adik ipar saya dia bedah baby, kecil lagi lah Dia tertelan pin, uh, dia tunjuk kat gambar pin macam ni kan eh? Brunch ni tertelan, so these are injuries, accident kita mak-mak ni pin jangan kita kalau dulu kita anak-anak dara bujang kita boleh letak je mata-rata pin bila dah ada anak ni ha, jarum kecil-kecil brooch kecil-kecil tu kita jangan kita jangan jangan mata-rata lah kita letak elok-elok okey jatuh jatuh pun common ha, uh, accident juga eh tapi tak apa jatuh sekali jangan teru oh are you okay baby nanti jangan lompat jangan bagi dia dalam lepas ni jangan jatuh jangan jalan lagi sebab bila jangan jalan lagi itu yang dia develop takut okey tu dia tak berkembang It's is about personality, right? Poisoning, burns, kan? Kalau saya, saya punya star, tak apa, you you take the risk, you jatuh, you know the consequences. Then, bila dia jatuh, okay, sakit tak? Dia akan cakap sakit, so kita pun drama lah, ambillah krim, lah buat ubat. Bila tahu ubat tu, ambil krim, sapu, dia dah rasa okay. Kita pun kadang, kadang kena kena play that role jugalah. So, how do you feel? Sakit tak? Lepas ni nak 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 lompat-lompat macam tu lagi tak? dia promise tak nak. Okay, boleh lompat but be careful. So kita kita orang kata psycho educate balik them. Jangan terus jatuh terus stop them from ni lagi dia orang tak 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 explore kan. Dan saya memang tidak pernah ada pagar di apa tu? di tangga eh. Tak sempat nak ada. Bila nak ada je mengandung lagi sekali. Bila nak ada je mengandung so tak sempat. Uh, so saya explore and then usually I train the uh, macam abang-abang yang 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 awal-awal tu untuk bila adik start naik tangga je uh, dia explore kan macam-macam. Bila nak tangga tu, you akan nampak banyak skills yang dia acquire sebenarnya. Uh, so kita minta lah abang tolong tengok kan, uh, tolong ada dekat belakang adik, uh, tolong make sure, uh, okay. So itu kita boleh train lah Alright, so how infants develop motor skills. So kadang kita tengok kan, kita amazed Eh mungkin anak sekarang amazed kot, mak-mak sekarang, mak ayah sekarang amazed Macam anak-anak boleh pandai main game ha, kan game tu sebenarnya kita tak perlu ajar dia boleh boleh pandai but dalam konteks ini develop motor skills adalah yang melibatkan perkembangan motor sama ada motor kasar ataupun motor halus so dalam proses perkembangan ini right so it involves this system it is called the dynamic systems theory okay what is dynamic system theory okay kalau anda tengok dekat sini ya ini saya kata ni waktu ni lah i think this this was like two years back okay Uh, this is my eldest one, Adam. Yang pegang kayu hoki ni, Akit. Okay, dia beza dua tahun. Yang the third one ni baru darjah satu kot masa tu. Okay, start tu, pegang racket. And then ID, uh, this is my handyman. My number five ni, dia main apa saja sports. Dia ada that uh, bakat. Uh, dia boleh. So, main uh, baseball. Ni main badminton. Ni girl eh. I have two girls. And this is my last one. Eh, cukup ke? Betul lah. Nampak, eh? Nampak macam sikit lah. Okay. Ah, yang my bongsuan during this time Dia baru reach one year Dia start to have interest Dia tengok racket The moment dia pegang That is skill Okay So benda-benda macam ni Kadang-kadang kita tak sedar Tapi bila you dah belajar ni You tend to put extra attention Kepada setiap perubahan Perkembangan kecil itu So basically bagaimana Perkembangan motor skills Okay Being acquired by these kids Or infants eh? is when they have or they develop this dynamic system theory. So it's the perspective on motor development, perkembangan motor that seeks to explain how motor skills are assembled for perceiving and acting. Okay, like my bongsu one ni adik Akif eh. So dia tengok raket. So sebelum dia ambil raket, dia tengok dulu kakak atau abang dia ambil raket. Bagaimana dia pegang. So that is part of the theory explains. So they perceive and then they angkat to the acting. So when infants are motivated to do something, so they might create a new motor behavior. Kita nampak eh anak kita, eh dia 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 minatlah nak main dia siap ajak mama jom main badminton bila dia dah acquire that skill. Sebabnya they have gone through this early process of uh, dynamic system theory ni lah. So they create a new motor behavior, right? So mastering a motor skill requires the infant's active effort. Dia bukan tengok bodoh-bodoh aja. Dia learn. Dia picking up. Okay, dia tengok, observe, dia perceive and then dia try to act. Alright. So itu akan lead kepada dia master any kind of motor skill. Contohlah kalau naik basikal. Kan? Uh, uh, umur infant ni bukan naik basikal dua roda ke empat roda. Okay, macam mana? Dia boleh nak uh, letak tangan dia angkat dia punya kaki sebelah and duduk. Itu adalah motor skill. Nampak? Motor behavior yang dia learn. So, bila dia pegang, dia start tu kaki dia macam tu, benda tu bergerak. Fun, is it? Uh, so, that is part of mastering a motor skills. So, bila dia master basic Tu Maksudnya daripada kecil kan, tricycle Ataupun maybe awal uh, oh, kecil-kecil kan, you nak introduce Kepada mana-mana yang yang ni lah uh, So this is the time So apa proses yang terlibat adalah ini, teori ini uh, Lepas ni you boleh explain lah, oh this is when they Acquire, huh? dia punya ni lah uh, motor is from this system, the dynamic system theory So infants modulate their movement patterns to fit a new task by exploring. This is when selalu saya suka cakap you explore together dengan anak explain apa benda ini. Bukan saja kalau kita macam oh ni kan racket color blue ni color merah yes dia belajar blue red yellow colors kan but explain minta dia pegang dia hayunkan ataupun dia angkat. Mungkin next class nanti saya akan tunjuk bagaimana anak-anak saya bermain I mean like main 5 and 6 ni they start to play badminton and they can balas they can serve and balas like four five times tanpa jatuh so we start small maknanya daripada awal macam ni dia minat and then kita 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 uh, empower lagi lah alright so that's why kita kena um, let them explore with uh, minimal guidance daripada kita lah uh, Jangan anak tu minat tu tu kita malalah nak keluar mama malalah so lama-lama dia akan uh, apa tu merencatkan minat dan ni lah anak so jangan salah anak kenapa anak aku pendiam kenapa anak ayah tak nak berkawan kenapa ayah nak tak nak keluar semua kita check balik bagaimana kita dulu waktu itu dulu right okey um, sekejap eh take one kejap i need to uh, 你弄不下。 Okay. Alright. Still ada eh? Ada dengan saya, teman saya berkuliah. Okay, so next one. It's human reflexes. Ah, kan? Baby. Kita tengok. So, they are born with this magical or unique reflexes. Eh? Yang lama-lama reflexes ni akan lama, dia akan uh, hilang dengan sendiri. So, dia start dengan sinilah. So, reflexes are built in reactions to stimuli that govern the new the newborn's movement which are automatic and beyond the newborn's control eh so antara uh, reflex awal yang ada pada baby eh especially baby the newborn babies are rooting so rooting so when the baby's cheek or lower lip is stroked with finger or nipple so bila kita letak je dekat sini kita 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 bagi dia stimulate uh, dia akan terus macam tu associate dengan dia mencari uh, apa tu uh, breast to breast uh, fit lah, right? So Darwinian rasping, uh, ni nama dia lah. So palm of baby's hand is stroke. So mungkin tengok baby lepas ni kan? Uh, tapi sekarang ni COVID ni bahaya lah Jangan pergi, jangan, jangan pergi visit baby. Tapi lazimnya bila you pukul baby, baby akan cengkam. Uh, dia akan kena cengkam macam tu kan? So that is reflex. Okay, it's a normal reflex. So Babinski, Okay, ya, tapak kaki pula. So, sole of baby's foot is stroke. So, toes out, foot twist. Right? Macam tu. Okay. Moro, baby is drop or hears loud noise. So, extended legs, arms, fingers, draws and back head, arch back. So, ni lah dia kalau kita apa tu, mungkin kita waktu, uh, kita akan nampak bila waktu kem peralihan eh. Semasa dia nak mandi, okay, semasa dia nak diangkat daripada ataupun mandi dalam bathtub kan. Bila dia melentang je Dia akan macam tu So itu reflex Moro eh So Tonic neck So baby is laid down on back So turns head to one side Extended arms uh, Ni bila kita nak pakaikan baby uh, Pampers Baju kan uh, So reflex satu Pergerakan tu So nama dia tonic neck And walking eh So umur dia Daripada kecil Makin uh, naik Sebulan Dua bulan Tiga bulan Empat bulan sebagainya So walking is a, one of the reflexes So baby is held under arms with bare feet touching flat surface. So, terjengket-jengket mm, eh? that yeah, It's normal untuk terjengket-jengket. Alright. So gross motor skills. So once dia dapat ni, so dia uh, perkembangan kemahiran motor juga berkembang. So milestones for large muscle activities. So development of posture, so learning to walk. So it's part of the uh, gross motor skills. So first year milestones culminate with walking easily. So developments in the second year pada dia menginjak umur dua tahun. So dia lebih independent, nak jalan sendiri. Uh, kalau baby baby kan, then uh, atau infants yang baru dapat kaki, you cuba bawa pergi mall, tengok bagaimana dia punya excitement dia kan. Uh, Terjengkit-jengkit ni, ni sampai wobbly-wobbly terjatuh, jatuh bangun balik, jalan balik Biarkan tak apa, kita kena ada dekat je dengan dia Tapi kalau tengok persekitaran lah, kalau macam tu kotor, lantai dikotor tu uh, Better not lah, nanti kita mungkin mengundang penyakit-penyakit lain kan uh, Ni mungkin kalau kat rumah tengok macam mana So skilled and mobile, so start to pull toys, panjat tangga, okay uh, so far tu mungkin turun naik turun naik dia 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 buat eksperimen so natural exercise so walk quickly run stiffly okay so kita tengok so this is uh, one of the precious video uh, apa ni uh, anak saya yang sulung pada tahun 2008 eh uh, di waktu dia 14 bulan dan anak saya kebanyakannya berjalan pada umur setahun 2 bulan right tahun 2 bulan So waktu ni um, Kita tengok Adam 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 tired eh Tengok kiri kanan dia balance eh Cross motor Balancing ada uh, kadang nak jatuh dia try bertahan sekejap. Oh, oh, oh. Uh, up, up. So, steady steady steady. Ah uh, up up. Okay good boy. <laughs> <laughs> Dengar, dia excited eh? Nice. gelak kan So, this ada Dari depan Oh, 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 no, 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 no Ambil no. Oh, uh, daun no. jugak Dia penat, dia penat jugak lah. Okay, so ini actually uh, Waktu tu kami pergi ke Penang Untuk holiday uh, So, uh, mestinya nak sorang lah So, waktu tu you know, taking turns uh, Makan, kan Uh, so we need to have this uh, Practice lah budaya ni kan Kalau selalunya Saya akan bagi suami saya makan dulu So orang lelaki ni makan cepat, bila makan Bila dah makan uh, Kita boleh makan dengan tenang bila dia bawa anak keluarlah, so that is another technique Untuk uh, ni lah So untuk Kita nak dapat our maybe me time juga dia pun mungkin uh, memahami lah pasal mami. So dia bawa Adam ni keluar, so this was his first walk, bila bawa keluar Di luar hotel tu dekat Penang Uh, Ada part So dia berjalan uh, So masa tu lah My husband record Dia punya first walk Yang sebelum ni dekat Bangi tak pernah nak jalan Tiba-tiba uh, Kita orang cakap Memang nak jalan nak Memang nak kena pergi Holiday baru nak berjalan So first walk dia So usually I will document Anak-anak uh, saya anak punya first walk lah So I have I still read, uh, simpan Video dia orang berjalan okay? My second one berjalan Waktu tu di Sydney Saya cuti Saya belajar sekejap di apa uh, Sydney so dia berjalan dekat mall ha, habis mak-mak salih semua dia langgar kan sim ada lagi video tu saya akan cari balik so but again uh, apa tu this is the nilah ada mana eh? alright okey ah uh, ni penting juga kita walaupun uh, anda uh, apa tu Uh, belum lagi melalui proses ini tetapi kita sebenarnya perlu tahu untuk apa sebab kita punya peranan juga untuk nak uh, psycho educate lah kepada mungkin kawan-kawan ataupun uh, relative kita kan kalau kita tengok mungkin ada slight uh, delay mungkin kita boleh advise kita boleh berkongsi ilmu tak salah kan so usually ini adalah perkembangan dia, kan dia satu kumpulan dia boleh nak angkat kepala Lepas tu apa tu angkat dada uh, pusing inilah uh, ni macam ni kan gambar gambar nombor 2 ni start to explore lepas tu start tu uh, macam ni kan support with some weight with flex lepas tu sit without support lepas tu stand without support pull self to stand nak start bertate, walking using furniture for support stand alone easily and walk alone easily kan, usually bagilah kadang ada budak dia dia jalan cepat dia cakap lambat macam itulah tapi maknanya dalam mungkin dalam setahun setahun setengah tu uh, at least development ini uh, ada adalah dibuat tapi jangan risau kalau kata ada budak mungkin dia tak boleh duduk like uh, uh, 8 bulan pun tak boleh duduk lagi okey tak bermakna dia tak boleh jalan pada umur setahun kan ha? saya anak nombor 5 saya memang tak boleh duduk saya risau sangat duduk je jatuh duduk je jatuh I was about to see pits actually but eventually bila dia naik je setahun ah uh, dia start to walk. So bila start to walk and then dia boleh duduk. But again kita kena tahu. Uh, jangan kita in denial kan. So bila denial tu jadi uh, jadi parah sebab uh, lagi awal kita treat, kita berjumpa dengan pakar, dengan professional lagi cepat insyaAllah boleh boleh soft uh, cepat kan. Right. Okay. Fine motor skills. Fine motor skills are motor skills that involve finely tuned movement. Okay. Gross motor skills. berlagi melompat Eh? Kan? So fine motor skills. Okay. Dia start tu to picit. Uh, toys dia. Mainan dia kan. Start to tarik. So all this yang melibatkan kemahiran motor halus. Okay. Fine motor skills is kemahiran motor halus. So perceptual motor coupling is necessary to coordinate grasp it. Sorry. Finger dexterity. Dexterity Thumb and forefinger Two types of grabs Palmar and pincer And wrist and hands Turn and rotate more eh? They explore Or kata center of Or kata uh, uh, Apa Interaction would be this one lah They explore banyak So experience plays a significant role Okay Sebab tu kalau kita tengok dalam konteks Malaysia ni uh, Ada advokasi yang yang mengajak kita bermain dengan anak. Kalau dulu tak perlu ada kelas bermain dengan anak, Mengajak ibu bapa bermain dengan anak, mungkin disebabkan oleh zaman dah berubah. Uh, ada uh, apa the advoc advocates yang me apa tu? Mengajak kita semua cara bagaimana cara bermain dengan anak dan sebagainya. Kalau dulu anak-anak ni keluar je rumah dia boleh main apa saja, uh, main dengan kawan-kawan dan sebagainya kan. Kita tak perlu risau tapi because of mungkin zaman agak mencabar. Okay, macam-macam perkara berlaku, ibu bapa jadi takut. But again, the children, our children need to experience, need to explore more. Okay. Okay, so example of motor of fine motor development. So step in reaching and grasping. Eh, uh, so palmar grasp is newborn reflexes, spontaneous. Grabs of adults' finger when placed in when placed in infant's palm okay bila kita pegang janak macam ni mak terus okay grabs so pre reaching poorly coordinated primitive movement of newborns so reaching to 3 to 4 months with two hands then one right and then oral the grabs clumsy grabs of the young infant in which the finger close against one palm move object from end to hand So pincer grasp is seen at the end of the first year, well coordinated thumb and index finger opposition. Okay, cara diambil, dia mungkin lepas tu dia guna penuh and then start tu guna thumb and index finger, right? So this is related, okay? Palmar grabs, reaching, okay? Mainan kalau baby gym kan, dia dia baring-baring tu dia start to reach. So itulah dia punya fine motor development. Okay, under grabs ni, ambil uh, rattle whatsoever. So number four, ah uh, pencil. Pakai index and ah uh, ni lah, finger kan ibu jari dengan jari ni ah uh, untuk boleh angkat. Sebelum so, tu macam ni boleh angkat benda besar, right? Tu ini adalah antara perkembangan kemahiran motor halus. Okay, so sensory and perceptual development. Sensation the product of the interaction between the information and the sensory receptors eyes, ears, tongue, nostrils, and skin. So perception, the interpretation of what is sense. Okay. So vision. Untuk dia kata the newborn, focuses and perceives color poorly. So prefers large simple patterns, photos, simplified drawings of faces. Kan bila dia naik dua tiga bulan baru dia cam. Mungkin dia pandang dia tak tahu, dia tak boleh nak capture dalam mind dia. Okay ni Siapa-siapa, tapi mungkin dia boleh bau, dia tahu bau mak dia, dia kenal tiga So dengan orang luar mungkin dia tak Tak recognize lagi, belum uh, berkembang pada waktu umur macam tu lah So 2 ke 4 bulan dia focus on objects okay, Pada orang dewasa and has color vision by 4 months, okay, dah kenal warna So prefers complex drawing of the human face, prefer and more easily discriminate female faces So 6 bulan scanning and tracking So visual acuity is about 20-20 20 out of 20. So depth perception. Able ability to judge the distance of objects. Uh, typically around the time of crawling. So 12 months can detect familiar objects represented by incomplete drawings even if two-thirds of the drawing is missing. Uh, so this is when it's good to start with puzzles. Kan? Simple puzzles. Three to four pieces. Lepas tu naik kepada uh, 10 pieces yang uh, pieces besar patut pieces kecil sikit so they can detect apa yang uh, missing lah right okay uh, so baby kan eh, awal lahir ah uh, jangan dia, dia first month ni kadang dia part of the reflex juga lah ah uh, dia kerja dia senyum so first first month tu selalu akan capture lah like, eh dia senyum kan ataupun dia nampak tapi sebenarnya dia tak cam dia tak cam kita dia tak nampak lagi still lagi tak tak recognize color dan sebagainya eh. So first month at 13 days that I captured. Ni bongsu kot. Saya pun tak ingat lah. Yang mana, mana patut kena tulis nama. Okay. Early sensory, touch and pain. So touch is the first sense to develop. By 32 weeks of gestation. Dalam badan, eh, dalam dalam prenatal, dan dalam uh, kandungan. So, so, all body parts are sensitive to touch. Maknanya pada umur 8 bulan, usia kandungan, uh, dia dah start uh, apa tu? uh simulate maknanya baby ni dia bergerak kan dia dah start rasa uh, segala apa yang ada dalam dia punya amniotic fluid dan sebagainya and smell and taste so newborns prefer the smell of breast milk and by two weeks of age appear to be able to differentiate the scent of their own mothers from that of other women dah kenal bau mak kan because of that breastfeeding factor hearing Auditory discriminations develop uh, rapidly So pada umur sebulan Baby ni dia boleh distinguish Okay lah bunyi eh Bapa panggil mama, mama Dia dengar dulu dengar And then umur dia uh, Apa tu uh, Few months later They can start to uh, Copy So sight and vision The least developed sense at birth So at one month Babies are able To follow a moving target So at four months Old baby can babies can discriminate red, green, blue and yellow. Okay, starting from four months. So as for the perception development, so these are the uh, theory eh, yang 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 boleh di boleh menerangkan lagi tentang perkembangan persepsi sensory pada anak itu. According to constructivist view, states that the perception is a cognitive construction. Definitely perception, okay, sensory, semua melibatkan kognitif. Eh? Based on sensory input plus information retrieval from memory. So perception is a representation of the world that builds up as the infants construct an image of experience. Right? So in terms of ecological view, it states the perception has functional purposes of bringing an organism In contact with the environment and of increasing adaptation. So Gibson's theory of perceptual development, so being um, developed in nineteen sixty nine, and being expanded, offers an interactionist approach. So this proposes that a close relationship exists between perception and action. Okay, like for example, when the baby being introduced with a ball, so bila the tau ball bola bullet. And when the ball start rolling, that is when ada ah, datang segala maklumat. Oh, bola boleh pusing. You can, bola boleh baling. Bila baling, ada mungkin ada bell dalam bola tu. Initiate music. so, this perception and action. So, these interactions of the individual with the environment are important. Okay. Interaksi baby itu dengan bola, dengan persekitaran. Di mana kita perlu memainkan peranan. Oh, ni adalah ball. So berkait dengan kognitif perkembangan, perkembangan kognitif di mana mereka tahu a oh, ball, ball adalah skemata dia tahu, okey ball boleh baling. Contoh kalau baby dia tengok, dia keluar dia tengok bird. Ah uh, bird itu boleh terbang, bird ada kat luar boleh terbang. Ah uh, itu adalah ah uh, ah uh, inilah part of the perceptual development, makna interaction dia dengan objek itu dengan juga persekitaran sangat penting. So these interactions allow vast number of possibilities through the affordances or properties. So child catching a ball is interacting with the ball and the environment. So dia kejar-kejar-kejar, mungkin dia crawl kan kalau dia tak boleh lagi walk uh, 7 bulan dia tertarik dengan bola yang colourful, uh, dia start kejar. So those are part of the uh, motor and perceptual development. Okay. So this provides many different situations and requires different motor solutions. Okay. So, dia uh, adalah again. Uh, tengok eh. Zaman ini, zaman 2018 kot. Uh, zaman trend Beyblade. Di mana abang-abang dia main Beyblade. Uh, ada stadium, ada ni. So, dia start to ambil uh, Beyblade tu punya uh, launcher. Sekejap eh. Yes. Sorry. Alah, saya ketuk bilik nak pupu. Macam memang ada Okay. So, uh, dia tengok dulu. Dia observe apa abang main. Okay. And then, dia bila abang tengah main, dia curious. Atau dia ambil launcher. Dia ambil yang boleh nak masukkan. Uh, so, ni dia buat sini ni. At one, one year plus sikit je. So, dia bila masuk, dia try tak dapat. Dia masuk lagi. So, those are the involve motor skills and also perceptual. So, bila dia masuk bila masuk tu dia dia rasa lain kan bunyi macam uh, dia the feelings of uh, apa tu orang kata the stimuli dia, dia punya uh, feelings of bunyi dia dia macam bergigi kan siapa siapa main beyblade dia tahulah okey bila dia dapat masuk and uh, we all letak dia punya beyblade so dia boleh tarik benda tu spinning ha? dia boleh launch a beyblade waktu itu pada umur yang yang kecil macam nilah Uh, so dia start di the curious then. so we all uh, encourage and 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 apa tu tengok perkembangan dia. So starting from the curious dia nak try. And this one waktu dia boleh jalan, uh, Mesti ni we all balik wedding jangan ingat anak saya keluar main smart-smart macam ni eh. Tak kebetulan. Okay, kebetulan dia pakai macam ni. Uh, start untuk nak main uh, tolak uh, push share. Uh, saya memang tak ada halangan untuk anak saya main masak-masak. Untuk nak main baby-baby doll, macam ni I give uh, Both uh, exposure Kan uh, Kepada ni lah tak ada gender preferences lah because I believe they need to Rasa, they need to have this experience atau exposure Semua So dia tolak, so bila tolak tu uh, dia sebenarnya tak tahu jalan, bila dia tolak tu dia boleh berjalan uh, Masa gambar first ni memang dia tak tahu Dia curious, lepas tu dia start pegang, bila pegang Dia rasa macam eh Benda ini ni boleh gerak and dia boleh berpaut so banyak skills yang yeah? dia acquire and he thinks sebenarnya so, ni yang kita nak and then, kita dekat situ kita encourage wah wow, very good wah wow, dah jalan lah. benda tu yang boostkan lagi dia punya keseronokan keyakinan dan all those self control self esteem okay, self confidence so bila kita reinforce lagi macam tu and bila dia jatuh Uh, terus. Okay, it's good. Tak apa kan. Very good. You're strong boy. So, those are the thing yang kita perlu se seboleh-bolehnya equip lah. Okay, encourage, bantu. Alright. So, saya rasa itu saja uh, dah thank you. Nanti link ni, nanti saya post lah. Link ni is actually a video is a link on on a development of an uh, autism boy uh, yang mana dia ni uh, pada awalnya uh, normal development macam macam uh, anak yang biasa tetapi at one point uh, parents realize yang ada uh, apa tu abnormalities lah pada perkembangan anak dia nanti saya akan pastekan dekat uh, you, uh, dekat you can follow dan mungkin you all boleh uh, share your thoughts on the video lah okay? saya rasa saya tak sempat nak uh, nak nak pasang hari ni sebab actually di pusat kami every friday we all ada sharing session lah uh, Perkongsian uh, tentang penerbitan So sekarang dah tak berlangsung so I I guess I should stop now Okay So You guys okay? Bagus lah ini semua okay, senyap doktor. Okay doktor yeah, yeah. juga Kelai Jumaat ni kan di Jumaat dia feeling dia lain kan i'm sorry, i know that you're rushing, but is it okay to take a few questions? Oh, yeah, no problem. Uh, i have several questions. Um, number one is that how often does mothers experience postpartum depression upon childbirth? Okay. and do you have to experience that? and the second did question you, is that... uh-huh. Uh, and second question, i heard that baby carriers hinders the growth. Of the physical uh like the limbs of the child from a pediatrician or decision to like um, my question is like how does it hinders that the limb the growth of the limbs and then um the third question would be um like autism and dyslexia is a form of childhood um disorders that you bullet <laughs> from like beginning of the growth of the child but how how quickly can you discover their um like disorders too like maybe i heard that one of the um, symptoms is that they have poor hand eye coordination so in that sense like how do we know and detect that this child has a possibility of um, autism and dyslexia okay. yeah, in that sense oh yeah. wow. <laughs> okay good questions okay very very good indeed okay i question i have these like Uh, apa tu acquiring memory pun lah umur dah tua kan anyway first question postpartum depression eh, it has few categories yang paling paling kalau boleh nak elakkan is the psychosis postpartum depression is when you hallucinate okay but awal especially the young mothers this is when usually lah kata usually some mothers dia akan rasa because it's the adjustment transition transition period daripada you solo molo bila you kahwin tiba-tiba you ada partner tidur sebelah itu pun kalau mana yang mungkin ada ada experience any trauma kepada mungkin kepada lelaki kan uh, mungkin dia struggling juga dengan isu tu tiba-tiba ada orang kat sebelah uh, mungkin dia might perceive oh stranger Ataupun bahaya so apatah lagi bila ada bila ada anak yang akan uh, modify <laughs> you punya rutin harian uh, dia akan absorb you punya energy dia akan macam-macam, uh, tapi bukan kata uh, dia akan ruin your life. No, that's why I kata tu uh, Allah tu sangat baik kan, sangat maha kaya lah. Dia bagi uh, anak tu ikut pada waktu yang kita, dia tahu kita boleh cope, kita boleh handle, right? So postpartum is something yang uh, penting. Kalau you tengok banyak case kan, banyak case saya lah mungkin yang uh, tak tahan duduk dengan mertua-mertua suruh masak suruh itu suruh ni kan so lama-lama suami tak memahami sebagainya, tiga bulan dia boleh lead to psikosis, postpartum psikosis. Awal-awal orang kata baby blues eh, pernah dengar kan? Baby blues Tapi it's okay, you akan rasa macam tu somehow, uh, you bila you dah adjust, you will no, you will no longer rasa uh, that postpartum. Uh, bila you ada je mungkin symptoms yang utama bila mana dalam tempoh bersalin, eh, tempoh lepas bersalin, usually up to 3 months you punya food eh uh, food lah so you punya mood fluctuate mood fluctuate kadang you rasa sedih kadang you rasa extra happy bila anak tak tidur rasa macam-macam persoalan kenapa susu tak keluar kenapa macam ni dan sebagainya so jangan biarkan lama-lama ha, bila lama-lama you rasa tak, tak tak excited nak buat apa-apa ah -apa, -apa ha, itu akan lead kepada yang lebih serious so when it starts from postpartum depression maknanya you dapat depression because of kelahiran apabila tidak dikawal atau tidak ditangani uh, that can lead to maybe major depression major depression lah mdd because of that postpartum period postpartum tu adalah terms yang digunakan sewaktu uh, kita melahirkan anak selepas lah. alright dan Atira tanya tadi saya pernah ada eh uh, pengalaman ke tak ke saya salah dengar uh, atau yeah. oh, oh, okay. ataupun someone else demo uh, someone else ada uh, especially um, I had this uh, other patients juga and ada some of my friends juga yang they uh, they face this uh, the death of their uh, baby lah Uh, waktu uh, macam mana the day dia nak bersalin itu okay this is a example a real example of my friend my good friend uh, They are waiting they've been waiting for a second child for 8 years anak dah besar sulung eh so tiba-tiba Allah bagi dia bersal, uh, mengandung sangat happy but, but they keep the pregnancy punya ni keep it low lah only family and close friend tahu dia tak expose ke mana tiba bila nak bersalin uh, the day before baby dia tak bergerak dah cukup term lah full term so what happen bila tak bergerak dia pergi ke hospital and doctor check terus emergency labor And bila labor, bila baby dia pass the way. Only few second. Kan? So you bayangkan tu nak cakap dalam konteks uh, yang yang berbeza. Bagaimana individu itu mengalami simptom yang macam ni eh. So mungkin uh, because the event that they waited for many many years. Excitement, semua dah beli baju. Tiba-tiba on the day patut lahir bersalin, baby tu pass the way. Itu satu. So dia alami this postpartum depression. But and then she uh, consulted me. I pun uh, tapi cakap grief apa? Normal grief. Tapi kena tahu when is not abnormal. From normal to abnormal eh. Uh, mungkin you guys pun boleh kan initiate. talk jugalah itu. Yeah. Webinar. Okay, So uh, itu adalah tapi dia cope for 3 months and dia accept that uh, uh, tak ada rezeki yang memang uh, tahu rezeki dia bukan untuk anak waktu tu lebih kepada rezeki lain sebab Allah gantikan tu so, cakap Allah ni adil dia tahu dia akan bagi kita pada waktu kita tahu Karena people wonder macam mana ai pun wonder ai lah macam Joey tanya last week how can you cope man? but Allah tahu mungkin ai boleh jaga enam sekaligus and bukan senang seperti jadi macam tu tak uh, tapi dia akan bagi ikut waktu yang sesuai ikut kita kan um, pengalaman saya ada up and down, ada like tak stable tapi not up to the extent uh, this postpartum depression lah. Because we need to control that. We are the ones to uh, to kita yang laluinya dan kita pun tahu lagi-lagi mungkin kita dalam bidang uh, mental health professional ni you are going to be a graduate. You all tahu apa effect dia, apa implication dia kalau kita tak bingkas. I mean like if we are in that state for so long kan kita tahu we are aware unless memang you are You have, I mean, like, ada some sort of uh, any uh, ni lah ketidakstabilan neurotransmitter dalam otak yang whereby it need some anti uh, apa tu um, prescription medicine, Psychiatric medicine kan? Tapi kalau for a normal human being like us, tak apa benda tu kita akan lalui. Tapi how fast can we recover itu yang penting, right? Mesti menjawab. And in fact uh, Last year For my undergraduate Thesis And in okay. fact InsyaAllah akan akan Saya publish Dan for proofread Dia buat uh, uh, Thesis on Symptoms of Postpartum depression Among women So dia buat Quantitative And and then from that Quantitative numbers Dia ambil few for Qualitative the interview Kan uh, Ada satu Dia uh, the, Ni lah Dia recruit this Snowballing lah Maknanya from a friend To a friend eh. So ada one One Uh, friend of uh, mine juga Dia pun tunggu anak yang lama Kelahiran yang lama dalam enam, Nine years rasanya ni Nine years So bila bersalin Dia dengar doktor Dia bersalin kat Prince Court Dia bersalin dia dengar macam Something is not right dekat environment tu eh Kat hospital, kat ward Doktor pagi sini pagi ni Masuk NICU Lepas tu doktor cakap something Second day after that Anak dia passed away tapi all those alarm all those bunyi beep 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 bunyi troli tolak bunyi ni tu memang haunted her so much so bila balik rumah dia balik rumah inlord dia balik rumah mak dia dia ada this lah di contact menangis semua-semua kan nenek, nenek, nenek and then uh, dia alami this postpartum depression tapi tak lama because dia find ways untuk bangun and distract herself dia start to uh, equip yourself with uh, insurance and he, she did well buat insurance sebagainya and then tak lama lepas tu dia conceive another one and Alhamdulillah baby tu sampai sekarang but you tahu tak masa is about time okay but no doubt kita tak boleh nafikan pengalaman itulah yang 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 mematangkan kita lah yang jadikan kita siapa uh, sama ada you nak carry it away terus ataupun nak no. you have the options unless macam saya kata tadi memang you ada uh, you need that Auntie, and, okay, and, like, anti psychotic eh, anti psychotic lah anti psychotic anti depression anti anxiety Doctor, doktor yeah boleh ke oh. i nak um, share input yeah, so uh, in in this oh, matter boleh saya tanya okey sebab so, i do have an experience myself mm. Okay betul um, mm, di, masa my first my first one lah musa masa i banat musa dulu um, yes i was young i was only 25 when i had him and macam yeah. like all of a sudden tiba-tiba macam kahwin je after 3 months yeah. conceive yeah. dia lepas tu beranak my life changed um and masa dalam pantang tu i remember people say that um apa ni uh, mother's instinct naturally comes once you lahirkan anak but for me i guess it did not happen that way mm -hmm. okay i i'm not a natural punya mother punya <laughs> inilah type lah kot i guess so bila i lahirkan dia tu mm -hmm. something bothered me the fact that Because I was in so much pain Okay, I beranak Pantang sangat-sangat horror mm -hmm. I I was uh, I was not able to sit down Sit up straight For two weeks mm -hmm. Tak boleh duduk Lepas tu sakit all the time And then baby Macam baby boy pula Nak breastfeed all the time I was so tired I was so Sleep deprived And I um Sorry, ada background orang mengaji <laughs> Okay uh, So um. I, I present. I think about three weeks in, um, I was starting to get very agitated to uh, the people yang datang visit I, to my husband, to everybody around me. And I'm not usually that kind of person. And I started fighting with my husband so much. And I remember, until I remember feeling, bila orang call I or text I or datang rumah tanya, first thing dia tanya, um, baby macam mana? Baby okay ke? Baby macam mana? Ataupun bila baby tidur Dia macam Allah kesian You know how sometimes bila baby tidur kita macam Oh kesiannya dia macam tu kan I felt so annoyed by that I rasa marah sebab I rasa macam Eh I yang sakit, I yang beranak Baby tu keluar tidur je Makan tidur, makan tidur Lepas tu I yang tak boleh tidur I yang sakit badan Tak ada siapa pun tanya I okay ke tak No one was asking whether I was okay I was in pain or not And and then Benda tu macam I just snowball into me ignoring my husband i wasn't you know it's di sekang aja marah i marah i marah um and we were getting into fights a lot of fights masa tengah dalam pantang ada until one night we actually both of us macam burst you memang know, bergaduh teruk <coughs> and uh, it, i i felt so defeated lah masa tu i rasa macam i'm not doing anything right as a mother sorry how long Uh, the first, I think the first one month, the first one month of having a baby. Mm. Lama juga lah for me because I tak pernah macam tak pernah faham pun apa itu depression. I tak pernah faham pun you know benda-benda sini. And, and and I noticed my husband started to have juga symptoms tu uh, uh, three three weeks in. My husband started having that as well. Dia jadi macam very macam senang marah apa semua. Okay. Then satu hari Ah, uh, okay, I ni jenis yang kalau I rasa something, I, I refer Mr. Google. I memang kuat Google. Apa-apa, okay, why is this happening? Why is that happening? And keluar dekat Google tu, surprisingly, um, postpartum depression not only can occur on to women, uh, to mothers, but to fathers as well. Fathers can experience BPD juga. So, uh, then I read more into it. It was uh, a lot of, um, macam mana, um, kita kahwin, uh, kita dengan partner kita we expect us to take care of each other but then bila one party feels neglected so that is when benda tu comes in you can jadi agitated you can jadi macam ah uh, tak payahlah buat benda ni semua macam you just give up you know you just nak throw at the towel kan so so my husband um uh, so when i read about it i uh, apa orang kata macam you alert you sedar, faham tak? You conscious about what you are going through. You tengah marah, you macam, oh wait, this is this is one of the things that like I was, ah, kan yang I baca, these are the symptoms, these are the... Betul. Yes, ah. you you bila you sedar apa yang you tengah rasa, apa yang you tengah, uh, apa orang panggil um, mindfulness, you are mindful of your emotions, it's easier for you to go get help, for you to macam label it, okay, this is postpartum depression, this is why I'm feeling this way, mm -hmm. this is, it's not just me ah uh, macam tu kan so the more I read into it ah uh, then I sat down and discuss with my husband I bagi tahu lah this is what it is you rasa neglected because I dah tak bangun buat your breakfast every morning I dah tak gosokkan baju you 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 are taking care of yourself basically and I felt so annoyed to the, towards the baby macam apa benda kau ni menangis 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 so uh, I decided to um, uh, I cakap kat my husband okay from now on kalau um, Baby menangis We will be okay with Getting help Maksudnya macam Kalau I letih I will bagi mak Mak I Handlekan Tengokkan sekejap for a few hours Because before that My husband macam no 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 Parents jangan jaga Anak kita tanggungjawab kita, kita jaga sendiri yeah. Pleasure sangat tau uh, And then also um, Dengan my husband I say, Okay okay What do you expect from me uh, I sat down and talk to him about it lah. Dia kata okay I nak you At least uh, macam I balik you sambut ai balik kerja Or something like that something small small things just but it makes a lot of difference so yeah so for me um uh, because i also experienced, uh the nicu episode all the beeping and the trolley semua tu, yes uh, it's very traumatizing for me i uh, the second baby too um so tapi yang tu I, I somehow i did not go into depression i tak sempat kot, unless, because i was thinking of the arwah baby too more but the first one Uh, yang I rasa people selalu terlepas pandang walaupun baby you healthy you had a normal delivery you had you had a support system but still it can still happen it can still you can still experience such um you know maybe jadi macam letih sangat lah I think it's what we must yeah. do do what do it it, I I tired lah I rasa tired to tired and some some yes in, in life you feel like oh this is this is so unfair I mean like Kenapa kita yang <laughs> <imerasi> well, yeah, This is not what I was expecting uh -huh. uh. Satu lain daripada apa kita punya expectation uh, but, but again, uh, -huh. apa, okay, be, be like One, three months So, kena tahu Tempoh yes. bisa yang Oh, ni trick ini bahaya Alarming Ah, uh, You yes. Help. Okay Ah, uh, Jangan sampai Sampai uh, Nampak kat baby Campak dekat baby Ada je Yeah, baby. yeah. Psikosis Psikosis postpartum depression Dia akan campak Dia akan tutup yeah. baby dengan bantal lagi baby tu menangis lagi dia hallucinate dia tak suka nauzubillah ya ya nauzubillah dan yeah. kita kena tahu waktu kita oh, pantang, yeah. kita pantang tu kita tak boleh solat so uh, again dia berkait juga dengan kita punya you know psycho spiritual gangguan dan sebagainya so kita mungkin lemah And masih lagi kita berpantang, darah lagi, darah nifas keluar kan. So itu antara jugalah that kulit kepada emotional fragile kita juga. Alright. Uh, so waktu pantang tu eloknya lah, uh, kalau mungkin pantangan anak pertama bolehlah duduk rumah mertua, duduk rumah keluarga. Saya cakap duduk rumah tu kenapa? Sebab saya berpantang di rumah mertua, saya tak duduk rumah saya. But Alhamdulillah, I have a very good, good, uh, it's damn good mertua yang sangat baik. Sebab tu saya tak ada masalah nak berpantang. Saya dilayan bagaikan princess. saya menantu sulung eh, dapat pun cucu sulung. But Alhamdulillah tak ada isu macam tu. Uh, sampailah saya memang tak pantau rumah mak. Saya pantau rumah mertua saya. Sebab tu kalau awak dengar kenapa lah Dr. Luan ni saya kena rumah mertua, rumah mertua. Patut rumah mak tak. Sebabnya my husband memang kerja dia busy, auditor so dia pun tak boleh nak balik ke seremban rumah mak saya kalau saya berpantang kat rumah. So saya fikir our priority waktu tu adalah the relationship between uh, me and my husband is not the extended family lah. Uh, macam tu. But okay. Tu soalan satu. Soalan dua, Atira saya tak faham sangat lah Atira. Cuba yang mudahkan soalan dia, saya tak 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 berapa dengar. Uh, I heard that a pediatrician said that kalau kita guna baby carriers, it hinders the growth of the limbs. Okay, but baby, baby carriers. To Alright. Yeah. A baby carrier. So, like, uh, how how exactly does it hinder the growth? baby carrier dia membantu tu kalau kerja, ya okey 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 eh. macam mana um so baby carrier ni it depends pada objektif kita maknanya kalau kata benda tu accommodate us like maybe kita keluar sekejap kita tak lama i think that shouldn't be any problem kan kalau kata mungkin uh, kita uh, kita apa tu compensate baby carrier and also ada uh, apa walker walker kan Uh, Rocky rocker apa walker tu uh, benda tu yang yang so far in, in fact research pun ada ada evidence uh, scientific evidence base, it says that dia akan slower the motor development of bayi itu of infant uh, infants itulah because uh, you punya baby tu move based on that rocker and dia tak betul-betul uh, apa tu mengukur keupayaan sebenar uh, kekuatan uh, the limbs lah kaki pun dan sebagainya kan. But as for baby carrier tu, I tak berani nak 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 uh, apa tu? Say a, kata a real definite statement lah sebab um, bagi saya tak ada orang yang guna baby carrier most of the times, kan? Mungkin kita keluar. Keluar pun tak lama kan bila you ada baby kan. Sekejap je keluar. Sekejap ban yang perlu kita keluar. Tapi kalau di rumah, we don't use that baby carrier perhaps kan sebab itu mungkin I need to check back balik lah Tira so I tak boleh nak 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 bagi you adakah memang betul it the development of the limbs dan sebagainya ataupun tak right third one Tira I rasa sebab orang kata macam senang, some people guna baby carrier kat rumah kot prolong use kot maybe ah, oh, uh, kan macam some, some people mak-mak nak masak pun pakai baby carrier nak buat kerja nak lipat macam you know, nak like, Sida baju pun pegang baby so, carrier, maybe prolong so, use uh, Maybe, uh, maybe prolong mm. use but, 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 but again dalam ni mungkin We need to find some sort of evidence base lah But but tak apa. maybe it's either uh, uh, Apa, kita boleh tengok nanti Maknanya ada scientific base jugak lah uh, Atira, third one oh, Atira, cepat banyak yang angkat tangan ni <laughs> uh, Okay and the last yeah. question is uh, How do we know about the um, Apa ni, early Detection of uh, dyslexia and also autism because I heard that girls uh, autistic girls are harder to detect. they are actually like lima belas tahun tu baru you realize oh like that, that that child has autism. Okay. For guys uh okay. detection. Okay. Actually, autism ni is the neurodevelopmental disorder. Okay, the memang like uh, dyslexia. It's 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 under part of learning learning difficulties lah. But again um. Symptoms yang kita kena tahu bila autism ni it's involves lack of in three components three major components dia punya communication dia punya social environment kan and then one man usually symptoms yang lah baik sebab tu kita kena tahu the normal development of a normal child umur berapa yang by at least one year at least the child can can pronounce or can produce three words kan ataupun awal dia kata nak mak nak mak, mak ataupun mama nak mak. So at least three words yang meaningful. Tapi kalau anak tu mungkin by one and a half, 18 months, 24 months, dia tak boleh nak produce. Bila nak susu, dia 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 apa tunjuk botol, dia tarik tangan kita. itu adalah antara symptoms yang jelas for autism. Kan? And then kalau kata bila dia nak something, dia tantrum. Without any ataupun very lack of vocab Uh, itu actually kita dah boleh screen dah kita dah boleh uh, orang kata technot uh, tapi jangan take, jangan uh, deny yang salah tu bila kita deny oh lah ni tak apa dia lambat sikit 2 tahun 24 bulan dah uh, 36 bulan masih lambat uh, naik 4 tahun uh, naik 4 tahun setengah 5 tahun baru Isabela nak nak masuk tadika sebenarnya simptom tu kita boleh detect awal and when poor eye contact ataupun no eye contact at all uh, so itu yang yang kita kena tahu So lagi awal kita detect lagi cepat, lagi bagus. Kan? Uh, and actually even tak tak sama, sama je kanak-kanak perempuan pun uh, sekarang ni tak ada tak ada isu yang oh kanak-kanak perempuan susah. As long as you tahu what are the main symptoms or the early sign of symptoms for autism. Uh, okay, mungkin prone banyak, sekarang banyak kan, uh, apa tu, M-chart list ada. So, boleh kita dapatkan je, tengok, okay, ada tak anak kita prone to ni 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 and then mungkin bila dia tak develop lagi vocab situ by maybe umur dia 2 tahun okay, nanti start tengok 2 tahun 6 bulan ada tak new vocab ataupun masih lagi me tantrum mengamuk-ngamuk nak benda then pak buat appointment jumpa paed, jumpa clinical psychologist jumpa psychiatrist to rule out further okay, ataupun paed development lah uh, apa tu uh, untuk nak tahu Okay. All right. So next question. Thank you uh, so much. Chua Yang. Uh, ah, doctor. Okay, thank you uh, so much. Uh, I have two questions. The first question is, um, is uh, is there any scientifically proven uh, method, macham? Like, uh, some people say that natural birth is better compared to C-section can. And then uh, so is there any like scientific proof? To say that which method is actually better for both the baby and the mom uh, Sebab ni orang tua selalu kata kalau by natural birth The baby is actually smarter lah kononnya But we're not sure how true that is And then uh, my second question is uh, Are certain medications or treatment Proven to speed up the process of shrinking uh, the woman's rahim? Okay So yang nombor dua tu, the natural treatment will be the more the frequent you breastfeed your baby, ah uh, the the fastest way to shrinken lah, to rahim. Kan? Okay? Ah uh, sebab tu kalau kata uh, ibu yang bersalin, yang dia keep on breastfeed, uh, lagi lagi kecut rahim dia and, and in fact, uh, according to the nurse and eh, the medical health, the nurses, the medical professional, uh, dia akan tahu kedudukan rahim tu, okay, dia dah terletak Okay, so maknanya dah kecut accordingly ikut yang sepatutnya mungkin dalam tempoh 7 hari ke 10 hari sebab dia akan datang up to 20 days kan so by 20 days tu kita punya rahim dah kecut provided that we we uh, breastfeed our baby lah alright so memang ada scientific eh, memang ada evidence base yang itu uh, in terms of medical uh, evidence base um, but number one tu uh, itu I susah sikit nak jawab sebab tak tahu efek dia uh, bila according to your question the effect pada baby maknanya mungkin pada intelligence baby kan um so far memang i tak pernah came across ataupun mungkin i tak tak look for the intelligence uh, differences ataupun intellectual uh, functioning intellectual quotient ataupun IQ differs uh, apa tu between natural birth and c C-section birth kan right Uh, again IQ is about of course is about genetic and how expose your child uh, with the environment, communication dan sebagainya. But maybe in terms of perbezaan natural and sisak tu mungkin pada ibu itulah. Uh, kalau kata sebab saya pun tak tahu nak jawab sebab saya ada melalui normal delivery saja. Okay Pengalaman saya enam-enam semua normal delivery uh, without epidural saya tak ambil ubat tahan sakit tak apa. Saya bersalin mudah and jahit pun tak banyak first anak sulung je sebab kita tak pandai teknik kita terangkat kata kalau tak nak jahit banyak jangan angkat bontot waktu meneran menderan tu sakit eh sakit sangat so uh, uh, breathing technique kena betul so waktu tu mungkin ada 3 jahitan as compared to my friends 10 jahitan and doktor yang jahit tu medical training eh hausman salah pelak jahit dia punya specialist tengok You jahit salah you kena buka balik Ah, ha, tu trauma pada kawan, my good friend tu yang anak dia, dia tak nak beranak dah, anak dia dua orang je. Dia takut. So buka balik jahitan. Dia nak jahit best bila baby dah keluar, tengah berdarah lagi, jahit dia, kita tak rasa apa. So, tengok <laughs> Lili dah terkeluar, keluar lidah dah. Sakit. So, dia doktor tu buka balik sebab specialist kata, you, you, you jahit ni salah. So, 10 jahitan panjang eh, 10 jahitan. Baby nak bersalin 10 cm kan? Tahu eh? from one hour to hour so usually anak sulung lama lah tapi alhamdulillah saya semua sekejap so bersalin kejap so semua lah so recovery process tu mungkin dari segi natural birth I'm not sure but for women's part maybe differ lah kalau natural birth ni the fact you punya uh, apa tu uh, the you punya private part kalau compared to uh, orang kata oh, mungkin perut buncit sebagainya tapi bagi saya depend juga kalau you active you exercise normal ke deliver, normal delivery ke c ke buncit tak buncit juga kan. Kalau malas nak susah, buncit juga. Tak kisah kalau normal pun, bukan susah. So, bergantung. Uh, tapi in terms of that, the methods of delivery and intellectual functioning tu is maybe uh, uh, kita semualah uh, bukan uh, boleh boleh look for any uh, article journals lah. Sama juga macam soalan Atira tadi, which is good. right So, it's part of uh, the whole development of, of an infant. Okay. Right. Thank you. Sharifah Hana, lama dah ada angkat tangan. Ya, uh, yes, doktor. Okay. asal, ah, doktor. Uh, ah, yeah. ya. How how do you raise hand? Saya wonder juga. Oh, ada okay. dekat the reaction punya option. oh, yeah. oh reaction. Ah, uh, Yeah, reaction. Okay, so um, uh, doctor, I have two okay. questions. Mm. Okay, uh, my first question is okay, um, is low esteem can be like bullied up through genetic, like upper, let's say the mom has low self esteem. So can it be passed through the child? Okay, yeah. so that's my first question. Mm -hmm. My second question is can there are babies who are like difficult babies, you know, like those terms exist, like upper yeah. difficult babies and like easy babies. So how can babies be? be difficult. Is it about the the pregnancy was hard or is it about like the parents' lack of experience? Like what causes the baby to be difficult? <laughs> Those are my questions. <laughs> Thank you, Doctor. So <laughs> oh, need a parenting tips. Okay, anyway, the second question will be definitely this is from my observation also from studies are being read. Kan? So difficult baby is when actually one uh Main contributing factors would be When the baby was carried for 9 months The maternal Behavior of the mother Waktu dia dalam perut ibu Sebab tu emosi kita You all nak mengandung nanti Kena betul-betul dalam keadaan Ideal eh? Kalau kata you sedih Mungkin you sampai perguna meroyan kan Kena cari jalan how to overcome How to be How to be happy, how to be grateful, how to have that gratitude, how to bila ada masalah konflik dengan suami mungkin, macam mana find ways. Sebab lama tak lama, you bersalin, you akan nampak the kesannya pada baby itu. You see the difference, okay? Pengalaman saya, enam, enam, anak kan, ada waktu kita up. Saya saya cerita, saya, saya buat PhD kan, Aa, air mata darah keluar semua, kita nampak jelas. Tetapi, bila nampak anak itu start to uh, show some difficult symptoms eh difficult child tu uh, kita kena compensate dengan waktu dia sepanjang dia besar lah maknanya kita boostkan lagi mungkin perbanyakkan lagi uh, encouragement reward dan sebagainya tetapi uh, faktor prenatal itu waktu dia dalam perut itu sangat-sangat penting kerana uh, apa yang dialami oleh ibu itu akan dirasai oleh anak kita sedih anak tu akan sedih kan jangan kita usap-usap baby uh, ah eh baby mak tengah sedih ni lagi kita usap anak tu akan dekat eh dia akan rasa dia akan rasa dia akan rasa di kita punya emotions because the hormones dia sampai Sebab tu kata dia ada true placenta sebagainya kan ah uh, so macam yeah. kalau dalam ah uh, you bersalin mengandung kan uh, you banyak you banyak uh, You banyak engage dengan happy activity. You are in the good mood. You kalau being Islam kan, cuba you try mengaji. Bukan dengar dengan orang kata pasang Al Quran. Saya pengalaman saya enam enam memang saya punya KPI. Setiap kali mengandung saya akan khatam sekali waktu saya mengandung. So it makes a lot of huge effect lah kepada kepada baby tapi no doubt, ada baby tu memang jenis uh, uh, difficult easy kan so bila difficult baby ni waktu uh, ibu itu dan uh, lagi new mums kan? yang maybe you you banyak conflict dan sebagainya anak tu tenden to ten, uh, tendency to be uh, ada this separation anxiety bila hantar rumah pengasuh eh mau mengasuh rumah pengasuh dia dia, dia dia takut nak berpisah dia always like it's not it's an easy lah Grand. I have the experience with uh, my mom dulu, like the way she described me, I was a difficult baby. I was uh, overly attached to her. I kalau uh, tidur with my mom, Dia mom, my mom has to me while I sleep for like uh, six months straight. Like I have to sleep in her arms for uh, six months straight. Good. The way she told me it was like difficult. Adilah, waktu tu kadang kita kita because eh, this is development kena, eh, you guys uh, a transition uh -huh. from uh, uh, maybe from a single to so, kahwin and then career kita lah waktu tu kita nak start cuma datang sekali kalau kita tak boleh nak control kita tak boleh nak cope kita tak boleh nak cari a good coping mechanism untuk kita ataupun we apply a defense mechanism yang sangat tidak elok defense mechanism lah being being dina apa denial being yourself, you blame other people benda-benda tu semua ya impact kepada kita and of course baby uh, kan So again, I betul kata kadang uh, jaranglah orang maybe bila dia dah stable career baru dia nak um, mengandung kan. Lain pula mungkin dia pun ada isu konflik susah nak mengandung uh, sampai terpaksa IVF contohnya kan. So tapi bila dia dapat kelahiran anak pada usia yang matang, mungkin berbeza sebab dia dah ada that stability, financial secure, stability. Ada. Tapi kita yang normal people yang kebanyakan kita lalui Waktu tu lah kita nak apply kerja Waktu tu lah kita nak belajar Waktu tu lah kita nak nak kenal hati budi Bukan uh, suami kita, keluarga mertua, keluarga kita Konflik adik-beradik dan sebagainya uh, Pindah rumah sewa Duit uh, ala-ala Cukup-cukup makan Lepas tu mengandung pula tu Tapi kita kena tahu Bila kita diberikan uh, rezeki macam tu Ada sebab Allah nak bagi Eh? Uh, pengalaman saya, saya mengandung, saya tengah belajar lagi. Saya tak ada kerja, kawan-kawan lain ada kerja. Pergi kombo master dengan perut saya 8 bulan. Uh, pakai jubah tu memang betul jubah lah. Kan, uh, 8 bulan saya kombo master. I didn't have any job. So, that time really, I mean like, okay, I dah habis masa semua. Tapi, Allah uh, tu ada bagi saya rezeki. Saya lahir je anak. Before saya bersalin, saya dapat PTD. Contract. I was PTD. Uh, waktu tu dia tak dia tak offer permanent kan semua kerja di kontrak gitu macam pendidikan. Saya bersalin je Adam sebulan dapat interview usim call saya pada enam hari. Hari-hari ke enam Adam lain. So saya pergi dalam keadaan saya berkain ah uh, ber, I'm not sure kain batik atau berstoken. Saya bagi tahu saya dalam pantang tapi saya nak that uh, I I look forward for that uh, position lah. Tapi tak rezeki saya kat situ. So saya sedih lah tapi tak apalah and then hari ke-30, UKM panggil saya for interview. Alhamdulillah saya dapat. But you know all this. You imagine kalau kata dalam keadaan saya postpartum, dalam keadaan saya melahirkan dengan ni tak ada dengan husband mesti gaji yang memang you tahu tak sampai bila boleh pergi mid valley tu tengok baju RM20 tu kita tak boleh beli tau sebab eh mahalnya. Ah uh, that bila kita cherish bila when we look back kan. Lepas tu sampai my in-law dia anak uh, bila saya mengandung ke 7 bulan Mak Ino ajak pergi. Waktu pergi Sogo. Dia kata, you ambil lah apa-apa. Uh, Syafiq ambil apa-apa. Uh, Mama Papa belikan. Up to that extent. When we were that early. Waktu tu kata sokongan keluarga tu sangat penting. Now when we look back kan. Kita macam, oh Alhamdulillah it's, it's, it's all blessing lah. So Allah tu bagi ikut kemampuan dan ikut dia tahu orang tu. Boleh tak nak handle tekanan pada waktu itu. Right? Okey, a uh, Syarifat, nombor satu tu saya lupa lah. Kejap. <laughs> kejap eh saya nak kena. Jangan ibu saya kejap jaga. Alright. Hello. Mama. Oh, mama ada kelas mu? Ayu awak kat rumah. Nanti wakak mama balik. Ya, nanti wakak mama. Jap nak habis oh. dah. Okey, bye. Jap eh. Jap jap yok balik. Okey, bye. I'm sorry my mom call and Okey, so number one apa Hana? Okay. difficult. Um. Difficult child ke tak? Eh uh, ah bukan the first question is ah uh, can lower self esteem be genetically passed in okay. life ha lower uh self esteem yes ah okay. uh, i i nak i nak uh, sort of disagree lah dengan ah uh, statement dengan itulah sebab ah uh, after all personality again if you learn about personality the genetic is only 30% but the environment that plays the main role of it Yeah, ingat tu About 70%. So kalau kata you ada genetic of maybe your parents or your uncles, auntie, grandma dan sebagainya ada maybe depression. But if you live in a very good environment, you tak dapat. Tapi kalau you tak ada genetic but you live in that environment yang selalu blame, selalu memperkecilkan you, tak appreciate your effort, tak nampak kewujudan you, tak expressive, it will somehow You into someone yang uh, Ada ciri-ciri Yang mempunyai uh, low self esteem Takut nak bercakap Takut nak ke depan dan sebagainya kan Lagi-lagi kalau Ada pengalaman, dibully Alright Okay, macam saya Okay, no doubt My mom selalu kata, dia bila nak present Dia takut berdebar-debar dan sebagainya kan We have that, we inherit that uh, Sort of Panic, berdebar cakap dengan kuat, Kan? Uh, sama juga adik-adik ayah lain. Adik-adik ayah lain, dia are all professionals. Tapi bila nak bagi public speaking, bila nak bagi speech, bila orang suruh, eh tolong cakap, semua tak berani takut. But, but bila saya dah kerja macam ni, my career, my environment that tune, that makes who am I today, saya tak bolehlah nak takut-takut kan? Saya bagi kan? But this pengalaman. Persekitaran kita yang bentuk. So memang masa kecil saya selalu cakap saya memang pemalu. Kau orang tak percaya, kau, kau saya itu tak percaya. You pemalu ah macam tak percaya. Saya memang pemalu. Sebabnya saya ada pengalaman dibuli waktu saya kecil. Dibuli dari segi apa? Waktu saya dibesarkan saya I was I was a uh, a uh, uh, dibesarkan di UK, ya, yeah? United Kingdom di Manchester. So waktu kecil I follow my dad and then uh, balik Malaysia darjah lima saya tak ambil UPSR lah, saya pergi balik UK. So I had my high school experience there. So waktu di high school, so from Manchester we moved to Exeter tempat yang memang orang putih. Manchester tu banyaklah Pakistan, banyak Malaysian, kampung Malaysia semualah. So kat bila pindah Exeter ke area Devon, South UK, South England, banyak-banyak masalah. So they are very curious about a girl wearing this tudung. Maksud saya nak ustaz. So ayah saya kata dua belas tahun kena pakai tudung So saya pakailah Pakai tudung. So they are very curious. So they, that is when the episode starts They bullied me dalam changing room Bila swimming. Swimming pakai tudung lah, kita pakai lah bikini kan Tapi bila keluar tu uh, Ataupun sports, ataupun bila kita ada PE kan Bila nak changing room, they start to tarik-tarik tudung I Macam-macam And the boy ada yang macam agak ni, dia geram put tengok I They start to some sort of uh, initiate that uh, you know start tu ada harassment ada nak cium ai nak nak you know nak cium dia tolak ai macam wah oh, cakap eh janganlah nasib baik iman ai kuat kan uh, so benda, benda macam tu so saya i was being bullied quite teruk juga lepas tu uh, bila balik tu ah uh, all this transition kan ai kena masuk pula sekolah agama pakai tudung labo lepas tu semua tengok lelaki tak boleh borak dengan lelaki tak boleh so extreme tau kan kat UK kita fun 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 tiba-tiba balik sekolah balik Malaysia kena ni oh dah so benda tu yang jadi lama-lama it took me few years but somehow bila I naik form 5 and then kita nampak kita yang boleh rasa kita punya potential and when people refer us refer to us so baru sedar yang something yang it's actually happen after SPM lah uh, benda tu yang menyedarkan I so that Uh, yang mengubah I menjadi I yang sekaranglah kan sebab tu kalau dalam kalangan anak-anak saya ada yang takut nak bercakap saya encourage ha? macam practice saya sekarang the two girls especially they start to have this karangan diary and then they are very excited when when mama did record so I akan bagi komen ah uh, macam semalam baca tutup muka uh, tutup buku uh, tutup mata kan So bila dia tengok ni video dia, so saya tanya So okey tak dia tengok ni? So dia Pernah tengok video dia, dia tak okey. Sebab dia Tutup muka. So kita evaluate Kita discuss, kita ni anak-anak kan, kita akan tengok perubahan Structure. That is cognitive uh, tu nanti masuk umur kanak-kanak lah Sebab saya boleh cerita, maknanya Saya punya practice, I'm not sure it's best practice Tapi apa yang saya uh, practice Pada anak-anak saya lah, my parenting uh, uh, The way I uh, Didik anak-anak So banyak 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 caralah so tak semestinya uh, Sharifah Hana kalau kita uh, inherit low self esteem tak semestinya sampai ke besar kita macam tu uh, dia sampai besar kita macam tu bila you tak find ways macam mana nak keluar daripada itu ataupun you punya environment tu monotonous sama je faham that is why we need challenges in career in a profession we need to challenge ourselves like you guys mungkin dalam intern nanti cabar yourself tu to attach dengan mana-mana company yang mungkin multi racial yang maybe yang very more like uh, banyak cabaran dia. okay? Sebab kalau you duduk dalam institution maybe government, uh, mungkin uh, trade typical trade lah. So, kita kita yang uh, we have the options and we are the one that choose the options. Opt options, eh. Okey? Okey, right. so much. ah okay. uh, I think I have to stop now sebab ni saya ada satu bengkel 11:30 we had this post post mortem post mortem lunch for last year we all in, apa tu buat conference scheme di Indonesia and Malaysia. So the team nak buat lunch sort of lunch date lah 11:30. Ah ini pun tak masak lagi ni. <laughs> Stress ni. Okay. But again this is life. Uh, it's how you perceive it, how you take it. If you take it with a pinch of salt, then just be it. Kalau you nampak benda tu, insyaAllah okay ni, then you akan lalui dengan hati yang tenang. Alright, so insyaAllah kita jumpa minggu depan. Thank you for your uh, attention, your commitment throughout lama juga eh, kuliah hari ni. So kita jumpa minggu depan insyaAllah and next week, at uh, Lusa ni, konvo, UKM dah start konvo eh. Hmm. So kita punya session akan bermula pada Jumaat depan lah. So you all kalau nak jumpa I kumpul nanti insyaAllah tahun depan eh. <laughs> Alright. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much and have a good weekend you guys. Alright. Mm, okay. Salam. Thank you. Salam. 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 Thank you. Salam. Thank you. Salam. Thank you. Thank oh, okay. you. Yeah, uh, thank you for sharing Ilani. Always. Thank you. Thank you. Thank you. Uh. Thank you. Dia yeah. pun sweet yeah. je bagi support. So sweet. <laughs> Okay, take care, Doctor. All the best. Thank you. Okay. Bye.